Okay, recording in progress. Alright. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua partisipan yang hadir pada malam ni. Uh, saya ucapkan tahniah dapat meluangkan masa untuk mempelajari sesuatu yang baru lah uh, hari ni. Uh, satu benda yang kita tak cerita pasal trading sangat tapi kita cerita macam mana nak order dekat sistem platform Uh, yang mana siapa buka akaun dengan RCB Investment, dia ada dua jenis platform. Satu CQG, satu GTSAS. Okay. Pertama sekali saya kenalkan diri saya. Uh, nama saya Ahmad Farid Zul bin Babu. Atau dalam industri ni orang kenal dengan panggilan biasanya, panggilan manjanya adalah Abah Furkon lah. Okay. Uh, saya dalam industri dalam 12 tahun. Uh, bersama RHB Investment Bank sebagai seorang remiser ataupun FBR uh, di branch USJ Taipan. Okay. Uh, so, malam ni kita akan cerita pasal uh, dua jenis platform. Uh, cara kita nak mengendalikan platform ni, cara macam mana kita nak susun macam mana kita nak uh, bermudahkan, macam mana nak key in order, macam mana supaya kita tak buat silap dan sebagainya. Okay platform yang pertama kita akan cerita adalah CQG yang kedua adalah GTS AS. Okey, untuk CQG ni dia ada demo. Okey, dia ada demo dan kita boleh try demo itu dan boleh apply. Saya akan bagi link demo nak apply itu dekat webinar chat. Okey, saya dah bagi. So semua orang boleh ambil dan copy link ni nanti lepas webinar ni boleh register. Bila you register, isi nama, isi email, dan register lah kemudian dia akan hantar link itu ke email dan anda boleh uh, buat demo yang macam saya buat ni dalam masa 2 minggu dia punya orang kata duration yang dia bagi adalah 2 minggu tetapi di dalam demo tidak ada FCPO sebab data FCPO tidak diberikan untuk demo punya trading tapi live nanti adalah kalau live account nanti dan untuk tujuan pembelajaran demo ini, kita boleh test cuba dekat crude oil ataupun soya bean oil. Okey. Uh, untuk pengetahuan semua, GTS ada demo juga. Nanti bahagian GTS kita akan cerita di selepas EQG. Uh, tapi dia bukan link. Di GTS dia kena based on apply. Nanti kena bagi tahu kita sebab demo dia limited. Uh, dia kena kongsi dan sebagainya dan dia demo dia tak real macam CQG dia pakai UAT punya environment maknanya trading tu antara demo dengan demo user macam CQG ni dia bagi real ni sekarang yang anda nampak ni crude oil price yang real yang orang QU ni apa semua ni betul memang sekarang yang tengah live punya lah ok uh, untuk CQG kena faham dia uh, ni adalah platform yang berbayar RM120 sebulan uh, Tetapi boleh dapat waiver sekiranya anda trade 100 lot sebulan Bermaksud 100 lot ini adalah satu lot, satu kontrak Anda jual dan beli ataupun beli dan jual telah dikira sebagai dua uh, So maknanya uh, 100 tu dikira both side lah So kalau ikutkan 50 lot dalam sebulan in dan out, ah ha, cukup lah untuk anda dapat waiver. So tak perlu bayar RM120 tu dia akan waive kan. Ah ha, tetapi kalau kurang anda pakai CQG dia akan tolak awal bulan berikutnya. Manakala GTS Ayers platform percuma tidak ada bayaran. Ah ha, jadi siapa yang rasa Uh, fish itu agak membebankan. Better boleh pakai GTS AS tu dulu lah. Tetapi kita nak cakap lah. CQG adalah platform yang terbaik. Uh, the best. Yang lebih mudah. Untuk kita gunakan. Compare tu GTS AS. Dan dia lebih canggih sikit lah. Cara nak menggunakannya. Okay. Uh, lagi kita nak cerita. Uh, okay. Demo CQG. Kita dah bagi link. Boleh try apply nanti. Bila lepas anda dah. Uh, pelajari apa uh, pasal uh, cara nak ini sebagainya anda juga boleh cuba dengan demonya lah kemudian bila anda dah berjaya membuka akaun anda akan dapat e uh, WhatsApp daripada saya sendiri uh, ada empat step step yang pertama tu adalah untuk register online lah register online tu adalah untuk anda buat pilihan sama ada nak pilih CQG ataupun ASGTS so the uh, webinar malam ni juga anda boleh compare dan tengok macam mana CQG dan macam mana GTS AS yes, nanti. So, ia memudahkan anda untuk membuat pilihan. Uh, cuma, siapa-siapa yang memang semua kat sini WR kan, WR sendiri macam Cikgu Afi sendiri pun akan recommend untuk pakai CQG lah sebab saya, dia, uh, Cikgu, uh, tim WR semua uh, lebih confident dan lebih uh, lebih yakin dengan CQG platform. Okay ah uh, dah ada soalan dah. Uh, tuan key untuk buy sell adalah untuk user CQG atau entire market? Entire market. Definitely entire market. Macam yang kita nampak ni kan. Ini bukan CQG user saja, ini semua. Siapa-siapa ni macam crude oil the whole world. Yang yang tengah uh, trading sekarang. Uh, ada orang pakai CQG, ada orang pakai platform lain dan sebagainya. Uh, tapi volume dia samalah. Ah uh, yang kita nampak ni semualah. Okay, So Uh, so uh, Apa yang anda tengok malam ni nanti Anda boleh compare dan anda Boleh uh, Cubalah yang mana anda rasakan yang terbaik nanti Nak guna okay. So bila anda login kepada CQG Dia akan keluar macam ni lah Layout default dia yang dia keluar untuk Untuk demo lah More or less kalau live pun Lebih kurang macam ni juga dia akan keluar So apa yang kita buat? Kita boleh susun dululah. Susun untuk customize kan kita punya layout ni. Layout untuk CQG ni sangat-sangat customize anda boleh susun ikut suka anda. cara dia mudah saja. dia agak nampak bertegabur dan complicated sikit sebab kita belum cerita lagi. ini apa benda apa benda kan. So macam saya dekat bawah sebelah kiri ni ada CME Group Commentary ni... Ini tak perlulah... Kita pangkal je... Dia buat semak... Space je... Okay... Kita tutup... Kemudian... Bahagian yang... Sebelah kiri ni... Ini adalah... Quotes... Quotes untuk produk-produk... tertentu lah... Macam... Crude Oil... Corn... Ataupun... Soya Bean Oil... Okay... Dia cara nak masuk kontrak dia... Dekat sini je... Tapi... Kita tak nak ni semak sebab dia kira American demo punya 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 quotes. Uh, so kita akan langkah. Uh, ini APEC punya demo apa Asia Pasifik punya. So kita tak nak juga kita langkah. Uh, ini Euro punya EU punya demo. Demo list dia lah kan. Uh, so kita tak nak juga. Kita pangkah. So kita dah pangkah semua. Kita nak masukkan balik yang kita nak sahaja. Macam tadi dah hilang kan. Dekat sini ada button plus. Add new widget. Kita nak tambah kat sini boleh. Dekat plus yang kat sini boleh. Sebelah kanan ni boleh. Yang bawah ni pun boleh. Ha, tapi kita ambil yang sini lah. Okay. Then kita type balik lah. Quotes. Key quotes. Okay. So kita ambil yang atas sekali. quotes spreadsheet. Spreadsheet ni. Okay. Ha, dia ada banyak juga list-list yang demo lah. Apa semua yang dia dah bagi. So kita create new list. Yang bawah ni. New list quotes ni tak semestinya anda buat. Anda tak nak bubur pun tak apa, tak ada masalah. Okay. So, untuk CPO kita akan masukkan MPO. Tapi macam saya cakap lah, MPO demo tak ada. So, bila kita pilih dia MPO, dia akan bagi current contract which is K, May. Okay. Tapi, symbol is not available for real time quote sebab demo tidak ada CPO punya data Ha, dan pada malam ni pun of course BO tutup lah. Okay. So kita tambah lagi. Tambah kat mana? Add symbol kat sini. Add symbol. Kita masukkan lah crude oil. Crude oil adalah CLE. Okay. Lepas tu kita masukkan ZLE. Ha, ini yang biasa lah untuk demo. Kita biasa buat crude oil dengan soya. Soya bean oil. Okay. Uh, so kita masukkan dia bagi current contract uh, soya dalam may uh, untuk crude oil dia bagi april dia punya uh, contract Okay. so kita tak nampak chart sebab dia pakai tab macam kita pakai google chrome google chrome dia ada tab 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 kan ah uh, ni chart 5 minit chart 60 minit chart uh, daily uh, ini tak payahlah ni volume apa ni kita pangkah je. so kita nak sebelahkan dia nampak tak yang ni tab ni kita nak bagi dia side by side, kita tarik. Kita hold dia. Dia jadi warna biru dekat header dia kan. Dia jadi warna biru. Kita klik and hold. Dan kita gerakkan. Nampak tak bayangan dia? Nampak tak bayangan dia? Kalau kita bayangan dia letak kat, kat bawah, dekat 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 bawah lah dia. Kalau dekat tepi ni, kat tepi ni lah dia. Nampak tak? Kod sini jadi kat sini. So kalau saya tarik pula, saya letak sebelah kiri sekali, dia akan jadi macam ni macam yang asal tadi yang dia sebelah kiri. Ha, tapi lebih kemaslah sebab kita letakkan kontrak yang kita nak sahaja. Tak adalah semak macam macam tadi tu kan. Okey. Kalau anda nampak button dekat sebelah atas ni, dia ada warna biru. Warna biru, warna biru, warna biru. Okey. Warna biru ni untuk dia synchronize kan dia. Okey kat sini tak ada tak ada warna biru sebab kita dah pangkar tadi kita dah masuk ke yang, yang lain. So kalau saya create klik ZLEK dekat sini tak berubah. Ah ha, dia kena ubah satu-satu pula cat soya dekat sini kita kena ubah cat soya. Ha, kita linkkan widget ni bagi dia, jadi warna biru juga. Kalau jadi warna yellow dia tak jadi. Sebab dia tak sama color. Okey dia tak boleh link kalau kita bagi dia jadi warna biru, okey tengok eh, ni skru all kru all kru all kita tekan soya, dia akan jadi soya, soya, soya. Dia akan jadi soya. Kalau kita tekan CPU, dia akan jadi CPU semua. Tapi of course lah CPU tak ada data. Okey. Kod spreadsheet ni uh, tak perlu pakai pun tak apa. Kalau anda rasa semak dan space agak limited. Tapi kalau nak pakai hati-hati. Sebab apa? Sebab kadang-kadang bila orang Uh, saya masukkan satu kontrak CPO Yang bulan April April kita pakai J uh, Jangan risau pasal uh, Bulan ni Kod uh, K ke J ke apa semua Yang ni biasanya Kalau siapa yang buka account Kita bagi link channel Kepada telegram saya uh, Dia akan dapat Dapat info atau peringatan lah Lebih kurang macam ni uh, Kejap eh Ah, uh, lebih kurang macam ni. Sekejap. Ah, uh, lebih kurang macam ni lah infonya. Ah, uh, nanti kita akan jaga bagi kod apa yang nak kena tukar dan sebagainya. F ke G ke J ke K dan sebagainya. Ah, uh, so, dekat situ... Uh, dah lebih aware lah Ah, cuma kalau anda pakai quotes spreadsheet ni, katakanlah masa tu J kontrak. Anda nak tukar, anda right click, anda hanya perlu replace. Replace kepada MPOK. kalau anda masukkan kontrak lain, macam anda masukkan MPOK, pastikan anda delete MPOJ. Delete. Remove. Right click, remove je. So, kalau anda tak remove, andai kata anda tahu current contract adalah K. Tetapi nanti tekan J. Benda ni link. So nanti order pun anda terorder yang J punya. Ha, sebab kadang-kadang bila kita order tu, confirmation kita tak baca pun. Contract apa dan sebagainya. Kita nak laju je, nak masuk je kan. Ha, so kalau nak tukar contract, contoh daripada J ke K, right click, replace. Lebih selamat gunakan cara yang ni. MPOK 23. Kan dia okey. Dia pun tukar kat sini. Ha, so selamat lah. So yang kalau kata kita tak nak tukar macam tu. Kita masukkan list yang baru. Yang lama ni delete lah. Remove lah. Macam tu saja Supaya kita tidak membuat kesilapan. Ataupun yang ni tak payah pakai pun. Code spreadsheet ni tak payah pakai pun tak apa. Anda pastikan anda tukar dekat. Chat. Belah bawah ni. Nak tukar. Chat apa yang anda nak. Contoh macam tadi. Uh, daripada CLE Mungkin nak tukar ZLE Dia jadi kontrak yang terbaru uh, Tukar kat sini je lah Dan tukar dekat sini Bawah ni juga Dekat HOT ni tempat kita key in order Dan nanti kita akan belajar lah Macam mana nak key in order tu Tukar ZLE uh, A23 Enter je So dia pun tukar Okay So yang ni tak payah pakai uh, Tapi kalau anda Pakai yang ni, anda klik je. Dia tukar semua. Ha, tapi jangan jangan letak banyak-banyak lah. Sebab kan klik benda lain, benda lain pula yang pergi key in pula. Ha, sebab kadang-kadang benda ini selalu berlaku sebab orang tak perasan. Ha, itu sajalah. Okay. <tuh> Lepas tu. Ini macam biasalah, cat. Okay. Cat 5 minit, cat 60 minit, cat daily anda nak tambah lagi 15 minit ke apa ke masuk je candle <coughs> masuk candle dekat sini time frame dekat sini time frame ah boleh tukar 15 minit ke continuation jangan pakai jangan tick ya. Eh, kalau tidak dia nanti dia, dia tak boleh okey <coughs> 15 minit 15 minit lah nak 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 indicator tekan study ah, contoh nak boleh je band ah, add je adalah boleh je band nak RSI ah, tekan RSI macam tu jelah features apa lagi yang boleh di trade di klien RSB ya? Selalunya yang komoditi adalah uh, CPO orang trade because CPO is a bursa punya produk yang memang sah patut syarikat ah, hanyalah uh, yang foreign biasanya crude oil dan soya bean oil. Uh, cuma crude oil dan soya bean oil ni walaupun dia adalah kita consider if kita ambil pendekatan Uh, CPO punya syariah compliant, dia sepatutnya syariah juga tetapi dia tidak ada badan macam AC sebab bukanlah badan macam AC yang mengesahkan dia syariah sebab bukanlah ini produk bursa ataupun produk Malaysia. So dia orang mengambil keputusan untuk tidak terlibat untuk mengesahkan dia lah. Uh, so siapa yakin bolehlah trade, siapa tak yakin tak payahlah. Trade CPO sajalah. Uh, macam pendapat peribadi saya, konsep dia sama. Selagi dia bukan ribawi item. Yang enam, uh, gold, silver, uh, gandum, uh, bali, garam dengan kurma. Dan dia bukan CFD. Si uh, dia mempunyai fizikal. As long as sifat-sifat uh, ni ada, then okay lah untuk komoditi uh, yang lain. Index of course tak boleh lah. Chat ni live, betul. Chat ni live. Yang CQG punya demo live semua. GTS AS tak. CQG ni ni semua ni semua live. Ni current price yang tengah bergerak. Okay. Current price. Uh, then, kalau kata anda rasa macam hmm, susah lah chat ni walaupun banyak. 5 minit, 60 minit daily nak tekan, nak tengok satu page. Tarik saja, hijau saja. Anda boleh tarik header dia, susun. Mungkin side by side. Okay. Uh, boleh tengok 15 minit dan boleh tengok daily serentak. Uh, katakanlah rasanya nak tengok lagi, nak ni lagi, tarik lagi ke bawah sini. Susun. Nah, uh. so ni 15 minit, ni daily, uh, ni 5 minit. Nak lagi, uh, buat lagi macam gini. Uh, so dia jadi 4. So boleh tengok 4 time frame sekaligus. Pun boleh juga. It depends dengan kita punya screen. Kalau screen kita besar, lagi besar lah kita boleh tengok. Uh, tapi kalau saya, saya tak nak macam ini nampak semak. So, saya rasa saya lebih suka macam Google Chrome lah. Dia pakai tab-tab je. Uh, so, nampak besar lah. Lepas mudah, 5 minit saya nak tengok. Saya klik 5 minit. Ataupun kalau saya rasa nak lebih besar, saya klik maximize. Full screen. Nampak tak ni full screen? Kita besarkan dan bolehlah kita nak lukis uh, support ke nak lukis uh, train line ke kan dekat sebelah kanan ni dia ada dia punya dia punya lukisan drawer dia lah drawing dia lah yang simple simple nak lepas tu kecil balik Exit full screen okay Exit full screen uh, alright so uh, dekat sebelah kanan ini dipanggil HOT ataupun hybrid order tiket. Apa akan jadi kalau katakanlah kita tertutup atau terpangkah? Alamak. Macam mana saya nak order tu yang yang panjang-panjang yang leader tu selalu klien tanyalah. Yang yang tu saya tak saya tak nampak. Saya, macam mana saya nak masukkan balik? Simple saja. Dia gunakan button widget ni. Macam Google Chrome lah dekat atas ni kan. Kita tambah je. New tab, new tab, new tab kan. Ah kita pangkah balik. Macam itu je. Ah so yang ni sama konsep lah. So bila kita add new widget dia keluar apa yang kita nak masukkan. So kalau untuk HOT kita tak carilah HOT. Uh, ni HOT ataupun nama dia hybrid order ticket. So bila kita klik dia keluarlah. Tapi macam saya cakap lah dia keluar macam inilah dekat bentuk tap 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 ni. So apa yang kita perlu buat tarik balik. Susun je dia balik. Macam ni. Uh, ataupun saya suka dia panjang. Panjang sampai habis. So tarik lagi ke bawah. So nampak dia panjang daripada atas sampai bawah. Uh, so dia jadi macam ni Saya lebih suka macam ni lah Kemas Okay So uh, Okay Apa benda Hybrid order ticket ni uh, So tak payah Cik Zaki tanya So tak payah guna Trading view ke Depends Kalau rasa Nak pakai trading view Untuk Guna chart Yang lebih advance Boleh je guna trading view Sebab trading view Charting is More advance banyak indikator lain yang anda boleh masukkan, banyak benda-benda lain yang anda boleh buat sebab ada orang memang dia akan guna trading view dan dia akan guna CQG untuk key in order saja tetapi jika anda tak rasa perlukan CQG pakai basic punya chart, bagi saya CQG chart sebenarnya sudah memadai untuk digunakan untuk trade. <coughs> guna waktu global atau set waktu Malaysia. Ini waktu memang dia dah ikut waktu Malaysia. Kalau kita tengok dekat bawah ni, kalau kita kita tengok eh. Ah. <coughs> sorry. Ni daily. <coughs> ni 60 minit kan. Okay. Tengok eh candle ni. Uh, ah, pukul 21. 21 is just uh, candle 60 minit yang pukul 9 tadi lah. Okay. Kalau kita tengok 5 minit. Jam dia 9.50. 21.50 tu kan. Ah, ha, so sekarang 9.53. Ah, ha, so dia ikut waktu kita lah. Yang dia punya dia punya chat dalam ni. Hmm. Security tak ada delay. Semua live. Hmm. Okay. So. <coughs> sekejap eh. Saya ambil satu pulina. Okay, so uh, yang sebelah kanan ni, hybrid order ticket ni, Okey, kalau kita nampak, eh, sebelah dia ada satu garisan tengah-tengah ni warna putih. Okey, warna putih ni adalah current market price yang sedang bergerak lah. Ha, yang bergerak biru, merah tu semua adalah price yang last done ni lah. Naik tu, naik tu dan sebagainya. Yang sebelah kiri, sebelah atas warna merah ni semua adalah seller. Seller price yang tengah beratur dekat price. 7, 6, 9, 4, 7, 6, 9, 6, 14 ni lot lah. 3 lot, 17 lot, lot, 11 lot, 36 lot. Okay. Ini adalah trader-trader yang tengah queue untuk menjual pada harga-harga ni lah. Harga atas lah. Manakala sebelah bawah warna biru ni pula, warna hijau ni pula adalah buyer side. Bayar-bayar yang beratur, ada yang beratur pada harga RM76.12, ada yang beratur pada harga RM76.02. Ha, kat sini 14 lot, kat sini 85 lot, kat sini 63 lot. Ha, macam itulah konsep dia. Okay. Chat dalam CQG dengan chat dalam T-Rating View sama ke? Sama. <coughs> okay. So, uh, yang pertama sekali bila kita dah tengok ni semua. Order saya tak nak masuk lagi. Saya tak nak sentuh lagi. Uh, kita pergi kepada setting. Okay. Sebelah kiri, under, under preferences, dia ada setting. Ada setting. Lepas bila kita klik, dia keluar inilah, Preferences ni lah. Uh, ini tempat nak tukar password. Lepas tu, ini kalau nak tukar tim kepada warna putih. Uh, ada orang suka Suka cerah. Ha, ada orang suka gelap. Macam saya. Saya tak suka cerah. Sakit mata. Saya suka gelap. Ha, lepas tu. Uh, yang paling penting. Bahagian ni. Order position balance in header. Okay, dekat atas ni kosong. Dia tak ada header. Tapi bila kita masuk kan. Dia ada header kat atas ni. Ha, so yang ni saya sarankan kita on kan. Header ni. So. Supaya apa? Supaya dekat atas ni memberi maklumat summary kepada kita. Supaya kita tidak membuat kesilapan yang di mana bila ada position ke ada order ke kita tak perasan. Ha, dekat atas ni dia bagi summary. Senang. Senang untuk kita tengok. Okay. So... Lepas tu, sebelum saya tunjuk cara-cara uh, order ataupun yang dekat bawah ni apa benda... Uh, saya nak uh, ceritakan sikit pasal order type yang basic. Okay. Um. Okay. Dalam order type yang paling penting ada tiga. Okay. Satu adalah market order. Yang kedua adalah limit order. Yang ketiga adalah stop order. Okey, market order market order apabila kita masuk dia tak ada pilih harga. Kalau kita buy, dia akan dapat harga semasa, kalau kita sell dia akan dapat harga semasa. Manakala limit pula, jika kita nak membeli, buy limit dia mesti key in bawah harga semasa sebab dia queue. Umpama kita nak beli tapi kita nak beli pada harga yang lebih rendah daripada harga semasa. Sama juga kalau kita sell, kita nak sell pada harga yang lebih tinggi. Dari harga semasa sell limit dengan buy limit punya konsep simple lah. Stop order stop ni adalah kita key in buy tapi buy di atas harga semasa. Sebab apa? Bila kita nak buat stop loss dalam keadaan sell position kita mengharapkan harga jatuh. Ha, tetapi apa akan jadi jika harga naik? Ha, sebab kat situlah kita kena letak buy stop supaya bila harga naik kita cut loss kurangkan kerugian dekat level itulah. Sama juga kalau saya stop, dia adalah untuk kita uh, apa nama uh, stop loss untuk buy position. Bila kita buy, kita mengharapkan harga naik baru kita profit. Nak ambil, nak ambil profit, sell limit lah. Uh, tetapi apa akan terjadi jika jatuh? So sebab itu kita perlukan sell stop. Sebab kita nak harga cut loss kurangkan kerugian kita. Cik Zaki tak boleh hedging lah. Apa, apa maksud tak boleh hedging? Tak boleh buat spread ke macam mana? Kalau kita berada dalam satu kontrak yang sama, bila kita buat buy position dan kita nak masuk sell position, dia tak boleh sebab buy dan sell, dia akan match, dia akan jadi zero position. Kecuali kalau kita masuk kontrak yang lain yang berbeza kontrak yang hadapan lagi ha, contoh sekarang kita masuk April yang depan lagi kita masuk uh, Mei so, satu kontrak kita buy satu kontrak kita sell ha, itu jelah cara untuk hedging kalau spread kalau suka cara yang macam tu lah <tuh> saya so, stop ni sama lah stop loss kita kan betul okay saya cerita ni sebab untuk nak bagi pemahaman <tuh> basic saja untuk Cara order ni berfungsi tau Tiga jenis order ni lah uh, Tetapi uh, Boleh print screen Boleh screenshot Dan simpan Untuk jadikan guideline uh, Sebab ini Untuk kalau kita nak buat basic punya order Kita kena tahulah Sebesar sedikit Tapi dalam sistem platform yang sekarang Dah canggih Bila kita masuk order yang jenis bracket uh, Dia boleh terus masuk TP dengan SL So it doesn't matter Sekalipun kita tak tahu sangat pun Stop ke limit ke apa ke. Cuma kalau tahu tu lebih bagus lah, lebih baik lah. Ha, macam dulu-dulu punya platform saya pakai 10 tahun yang lepas tu semua memang kita kena tahu lah benda-benda ni. Sebab definitely order tu manual. Kita kena key in stop loss apa, TP apa dan sebagainya. Kalau macam sekarang, macam kalau CQG dia dah canggih, dia boleh masuk bracket order. Ataupun order notification dia boleh terus masuk TP dengan SL. Kita pilih harga je. Ha, dia dah siap-siap. Sistem dah smart lah sekarang kalau kalau ikut kan. Nah cuma apa pun saya kena bagi tahu supaya uh, seber sedikit anda faham apa itu stop order, apa itu limit order, apa itu market order dan macam mana dia berfungsi. Okay. So, uh, dekat bawah ni, account summary. Okay, account summary ada dua jenis. Satu yang macam ni lah. Uh, okay, satu yang macam ni. Kalau demo, dia bagi 100000 USD. Kalau anda nak tukarkan dalam ringgit <coughs> uh, sama juga overall balance ni boleh tukar kepada macam-macam currency so anda pergi kepada preferences ni balik tadi sebelah kiri gambar gear itu adalah preferences anda pergi ke scroll ke bawah pergi kepada reporting reporting currency ni tukar USD kepada MYR anda nak tukar dalam bentuk BTC ke apa mat, kar cryptocurrency ke Japanese ke uh, boleh uh, tapi logiknya kita pakai USD ataupun MYR lah okey kita pilih MYR so dekat balance atas ni in ringgit MYR 440000 kalau in USD 100000 USD lah okey dia tunjuk balance dalam ringgit okey ada lagi satu account summary yang anda boleh masukkan anda klik add new widget plus ni anda type summary dia account summary saja dia bukan grafik dia bagi bentuk dia bagi dalam bentuk macam ni <coughs> dia bagi dalam bentuk macam ni okey uh, ikutlah terpulang anda nak pakai yang macam ni ke ataupun yang macam ni uh, ada orang prefer yang macam ni ada orang prefer yang macam ni Terpulang. Uh, dia janji dia sama je dapat dapat tengok So kalau anda tak tahu apa benda dia, apa benda semua macam PNL kan. Gerakkan je anda punya ke ni ke sini dia akan bagi tahu current day profit and loss. Okey. So ke kebanyakannya kita akan tengok based on NLV. Net liquidity value of account. Itu dia macam equity lah. So maknanya naik turun sesuatu account tu bergantung kepada NLV ni. Okey, NLV ni. Okay, ada satu lagi yang uh, saya recommend untuk anda buat. Uh, dua, dua benda lah. Yang pertama, day order ni, duration ni kan. Uh, bila anda masuk order, dia based on day sahaja. Day tu bermaksud lepas pukul 6 dia akan expired. So, apa yang boleh kita buat, kita set terus pergi GTC. GTC ni good till cancer. Maksudnya kalau ada overnight position ke kita ada TP dan SL, TP dan SL kita tu, tu tak expire. Dia bawa ke malam dan dia bawa ke hari esok. Sehinggalah dia max. Ataupun kita sendiri nak cancel lah. Okay, yang kedua, pergi kepada preferences balik. Pergi kepada position OTE dan PL. Klik. Uh, pergi kepada OTE calculation ni kan. Kejap. Alhamdulillah. Okay, pergi kepada OTE calculation ni. Default for all account ni tukar kepada last trade. Bukan best bid dengan us. Ha, nah, sebab apa ni kena tukar? Sebab dia waktu market bergerak, dia tak ada masalah. Sebab calculation profit dia lebih kepada bid dengan us. Bukan kepada last done. Tetapi bila market berada dalam keadaan pre-open ataupun market close, nanti ada orang yang confused tanya kenapa profit dia tak sama dan sebagainya. Sebab dia based on best bit dengan as dia bukan based on last rate ah so tak nak mengelirukan pakai based on last rate lah ah so dia tidak akan jadi macam bila market dah tutup jadi pelik ke profit and loss kita tak ah dia senang bila pakai last rate okey ini yang antara penting yang boleh di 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 settingkan lah okey so order working order working apabila kita ada queue Uh, entry nak queue by limit ke contoh eh saya saya buat satu saya buat satu contoh contoh je dulu saya buat by limit kita saya nak buy dekat okey ni harga sekarang 7585 ni kat chat pun 7583 dia bergerak-gerak eh dia laju eh so kata kalau saya nak buy dekat 7561 saya pilih 7561 lepas tu saya buy limit saya queue dia pun masuk dekat sini dia queue nampak eh order working Okay, queue sini. <coughs> okay. dekat sini pun dia nampak ada order queue. Dekat sini pun dia nampak. Summary ni penting ni tadi eh. Okay, so kalau nak cancel boleh nak cancel dekat sini pun boleh. Nak cancel dekat sini, pangkal kat sini pun boleh. Cancel order. Nak cancel dekat sini pun boleh. Klik je. Cancel order. Okay. So kita cancel dulu sebab ni nak tunjuk je tadi. Okay, order fill. Order fill kalau order tu dah match. Dia akan dan masuk dekat sini. So, untuk kita ambil buy market terus. Place order. Fill. Okay. Fill eh. Status fill. Order dah masuk lah. Dia dah keluar. Dah kata dah fill. Buy dekat 7587 market price. So, order dah masuk. Inilah dia. Order dah fill. Order working tak ada. Sebab dia dah tak ada queue. Dia tak ada queue. Dia terus masuk. Kita pergi kepada position. Position dia akan nampak lah. Okay. Kita buy 7587. Based on current market price. Sekarang tengah rugi $60-$70. dollar. Okay, dekat atas sini pun kita nampak. Ah ha, okey. Kalau dia naik, ha, dia untunglah. Ha tadi 10 dolar. Ha macam tu. Okey. Dekat atas ni dia akan nampak 1L. 1L bermaksudnya satu long position ataupun satu buy position. Long bermaksud buy, S bermaksud short, sell lah. Okey. So dekat sini tak ada apa-apa lagi. Bila kita dah tutup position baru dia akan ada dekat sini. So katakanlah kita sell market sell balik, tutup balik, sell market. Okay, rugi $10, rugi $20. Okay, dekat sini dia tulis rugi $20. Order dah tak ada, position dah tak ada kat sini. Atas summary ni, eh, dia, dia tunjuk rugi dalam ringgit, RM88 lah. Itu $20. So, kalau kita pergi dekat account summaries, nampak dekat sini, dalam ringgit, tolak RM88. Dekat sini, tolak 88 ataupun dalam USD, $20. Order working tak ada sebab tak ada QTP dan SL. Order fill tak ada sebab eh sorry order fill ah, buy satu sell satu lah. Position tak ada sebab position kita dah tutup tadi. Purchase dan sales. Buy satu sell satu dia akan tunjuk negatif $20 based on trading ini trade ini lah. Okay. Kalau kita klik kat sebelah ni dia akan tunjuk lah buy berapa sell berapa tu. Alright. So itu kalau nak order nak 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 gunakan function yang bawah ni lah. Ada satu lagi yang saya rasa uh, penting yang boleh kita masukkan adalah orders. Orders saja. Kita create tab baru. Kita type order. Pilih order. Okay. Uh, order dia akan nampak semua. Yang kita cancel tadi, yang fill, yang fill semua ada. Yang kalau kita status pak pun dia akan nampak. Uh, okay. So ini penting untuk kita tengok summary semualah. Okay. So sebelum saya tunjuk order-order yang jenis advance, saya tunjuk uh, order basic dia dulu. Okay. Contoh kalau kita nak buy market, kita tekan B1MKT ni. B1MKT ni maksud dia buy satu lot market price. Kalau kita nak sell satu lot, kita tekan S1 MKT. Sell satu lot, market price. Okay. Dekat bawah ni, dia ada lot, order size. Kalau kita naikkan, dia jadi dua. Nampak tak? B2, S2. Ha, maknanya lot kita naik lah. Bukan kita nak masuk satu lot, tapi kita nak masuk tiga lot. Ataupun kita tekan terus yang ni. Lima ke, ada terus jadi empat lot. ada eh, dia terus jadi lima lot, lima lot lah. Semua yang dekat sini, Dekat okay, kan 10, dia akan jadi 10 lah. Okay. Jangan uh, tersilap. Kalau kadang-kadang margin kita cukup untuk satu atau dua lot. Sebenarnya kita tertekan 5 lot ataupun 10 lot. Okay. Bila kita klik, buy, rejected. Keluar sebelah warna merah rejected. Uh, kejap eh. Kalau saya masuk, uh, contoh dia macam inilah. Saya buat 100 lot. Okay. Ha, tengok, dia rejected. Sebab margin tak cukup lah. Saya kena buat 200 lot sebab margin yang dia bagi banyak, 100 USD. So, dia cakap perlukan USD 140, uh, 1 juta lebih lah uh, untuk 200 lot. So, dekat sini, kita boleh nampak ada keluar notification error warna merah. Reason kenapa dia reject. So dia bagi tahu account tak cukup, margin yang perlukan, margin ada 99,000 USD saja tapi anda perlukan apa nama? 1.4 juta. okay. So dia bagi tahu sebab apa? Sebab kita buy 200 slot. Ah so jangan panik sebab kadang-kadang bila kita tertekan, dia tekan dia tak boleh masuk order dia bantai lagi tekan lagi tekan lagi tekan lagi so bila kita baca kita tahu oh punya aku tersilap aku tu tekan 200 slot ejas lah jasa balik satu lot so kalau kita kita tak baca kita tak tengok error reason tu kenapa kita tak tahulah kenapa dia dia reject ha, so bila kita keep on tekan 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 dia no use kita mungkin akan terlepas peluang untuk entry ha, so kalau kita baca sekali oh tersilap terbuy 200 so kita tahu silap kita kat mana dan kita adjust dia balik Uh, okay. Sebab benda ni kadang-kadang tertekan. Okay, dia tengah-tengah-tengah, pak tertekan lima. Uh, padahal nak masuk satu lot, tiba tekan lima lot. Kalau margin cukup, memang dia lepas lah. Tapi kalau margin biasanya, biasa orang deposit untuk satu dua lot, lima, tertekan lima lot tu, dia, dia reject lah. <tuh> okay. So, I uh, just balik satu lot. Uh, OCO dengan bracket nanti kita akan go through. Okay, so untuk nak buy, contoh yang paling senang untuk buy dan sell market uh, dan dan sell pakai market order adalah kita nak buy terus harga semasa buy market je. Match. Okay, dia bagi tahu dah match buy market. Dekat atas ada satu buy position. Ha, ni lah. Okay, yang ni bila kita masuk kali kedua ni, <coughs> kalau kita pergi dekat tengok position, kalau kita tengok sini 90, kenapa kat sini 70? Sini 100, kenapa yang sebelah leader ni 70? Sebab yang ni individual order yang kita masuk 7583 ni. Okay? Dia bergerak ikut harga ni. Tetapi yang sebelah kanan ni dia kira total sekali dengan yang ni. Yang kita dah rugi negatif $20. Dollar. Dia kira total for the day. Okay? Ah, so jangan confuse kenapa kat sini 100, kenapa kat sini 80. Kenapa kat sini 80, kenapa sini 60. Ah, sebab yang sebelah kanan ni dia total. Total apa yang kita trade untuk hari ni. Yang sebelah position ni individual order. Based on apa position yang last yang kita masuk. Okay. Encik Abri boleh tak ada masalah. Tak ada masalah. Dia jadi average lah price tu. Okay. So macam ni kan. <coughs> okay. Katakanlah, okay, dah nampak ada profit. Katakanlah ini kita tunjuk, oh profit. Okay. So, cara yang mudah yang lain, kita tekan sell market, dia tutup lah dekat harga semasa. Ataupun kita tekan dekat sini, liquidate. Dia akan tutup harga semasa juga. Okay. Boleh juga tekan dekat sini. Ah, ini, ah, ini tak boleh order. Ini dia boleh, dia boleh tengok je lah. Okay. Boleh juga tekan dekat sini, close position, pangkah dekat sini. Okay. Dia ada banyak tempat yang nak buat sebenarnya. Nak tutup dekat sini close position pun boleh. Okey. saya jangan pakai yang ni lah. Nak liquidate dekat sini pun boleh. Terus liquidate harga semasa. Ataupun nak sell. Kita dah ada buy. So kita sell. Dia tutup juga. Okey. Dia tutup. Okey. Sekarang tinggal tak ada position lah. Position order semua tak ada. <coughs> so pergi dekat purchase and sales. Ada 2 buy, 2 sell. Total profit hari ni adalah 260 dolar. <coughs> Okey. Ataupun kita buy lagi. Okey, buy. Kita nak tutup tadi kita pakai sell, tapi yang ni kita tutup, yang ni kita pakai liquidate. Pun boleh juga. Liquidating, liquidating position. Okey, ha nah, ini simple-simple order lah. Okey. Ini kalau market order. Kalau kita nak queue pula, Okay, kalau lah, dia dah jauh sangat. Harga 76. Sekarang 73 kita punya benda ni dah terscroll kan. Tak scroll, scroll, scroll jauh. Ah, nampak tak dekat bawah ni, dia ada reset ladder. Dia ada gambar macam anak panah. <tuh> kita tekan je ni balik. Dia akan reset balik kat tengah-tengah. So, senang lah kalau kita nak buat order. Okay, sama juga chat. Kalau chat ni, katalah kita tukar satu minit. Tukar satu minit. Satu minit ni kadang-kadang sebab dia tunjuk yang dekat-dekat je. Dia tak tunjuk jauh. Kadang-kadang bila kita tak buka lama, kita tukar satu minit. Mana cat saya? Tak jumpa. Uh, cat satu minit tu tak ada. Ha, uh, so nak cari-cari-cari cari kat mana ni? Jauh nak scroll ke apa, apa semua kan? Uh, so paling mudah tekan rescale ni. Rescale cat. Rescale, tekan, dia terus bagi dekat tempat yang kita boleh nampak chat lah. Okay. So, button rescale ni sangat sangat important lah. Rescale, rescale chat ataupun rescale ladder ni. Okay. So, tadi kita tunjuk contoh untuk market. Buy market, sell market, dia tak in, tak, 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 ada, tak ada price. Okay. So, katakanlah kita nak sambung buy. <coughs> Tapi kita tak nak harga ni kita rasa macam mungkin mungkin dia nak pergi sini dulu ko dia nak jatuh sikit baru dia baru dia dapat buy mungkin dapat beli lebih murah daripada harga sekarang ah so nak queue nak queue so queue di bawah harga semasa lah harga semasa adalah 7604 kita nak queue katakan 7589 so carilah 7589 7589 kita klik kita tekan yang buy ni Buy yang besar ni. Buy limit. Ataupun place order. Dia jadi queue lah. Okay. Queue tu tadi kita akan nampak dekat sini. Dia ada box. Ataupun dekat order working. Kita nampak jugalah. So kalau kita nak amend. Kita boleh amend. Modify order dekat gambar pencil ni. Nak tukar harga dia berapa. 91. Modify. Modify. Dia naik. Pergi 91. Ataupun kita boleh tarik. Eh, boleh jatuh lagi ni. Turun sikit lah. Modify tarik dia pergi ke 7584. 84. Ha, mungkin rasa je cak alamak dah ternaik banyak pula Nak naik lah Nak pergi 7589 balik Tarik je modify So dia pergi 7589 balik AQ kat situ Okay Ini cara untuk uh, buy limit lah Okay so uh, Kita bagi dia kena Kita bagi dia kena. Okay, order kena. Dia pun pop up. Order notification. So, bila order kena, kita boleh juga buat stop loss dekat sini. Bila keluar order notification, sama ada kita pakai market order ke, ataupun kita pakai queue ke, bila dia keluar order notification, kita boleh pilih. Sebelah fill ni, dia ada satu button drop down. Drop down menu. Bila order action, kita klik, kita boleh pilih bracket. Bila kita klik bracket, dia ada target profit dengan stop loss. Okay, pastikan kita tick lah dua-dua ni. Ah, ha, kalau kita tak tick, dia, dia tak ada lah. Ha, kita tick. Lepas tu kita boleh pilih buy ticks or buy price. Ha, buy USD susah. Buy tick atau buy price lah selalunya. So katakanlah nak TP, ha, target profit TP lah. Katakanlah nak TP 50 point. Kita letak 50 point. Katakanlah stop loss nak 30 tick. ah ha, kita letak 30 tick. Tick atau point tu samalah. lah. So kita place je. Bila dia place, ha, dia pun letak stop loss kat bawah ni, TP kat atas ni. Sebab kalau order working dia jadi TP dengan SL 7565 dan 7545 Alright So kalau dekat ni kita boleh nampak Ini pun kita boleh tarik-tarik TP dia Ataupun SL dia Okay Contoh kita tarik Boleh tarik, boleh adjust juga Okay Yang kat sini Bila kita buat macam ni Dia Color dia sama Nampak Dia ada color chain yang sama Bila sama dia serangkai apa yang berlaku bila dia sangkai kalau kena TP kalau kena TP stop loss ni dia akan automatically cancel so kita tak perlulah nak cancelkan secara manual lagi kalau kena pula stop loss TP ni dia akan automatically cancel sebab apa dia serangkai color dia sama sebab kita consider macam kita buat OCO one cancel others so mudah tapi ada cara yang lebih mudah lagi sebenarnya so ini konsep yang kita nak tunjukkan dululah Okay, Uh, ini sebab kadang-kadang kita nak masuk macam tadi Q baru buat TP dengan SL Katakanlah sebelum peti hege, -hege nak buat TP dengan SL Tiba-tiba harga dah gerak banyak ah. So kita dah kita dah mungkin boleh rugi banyak uh, So ada cara yang kita boleh buat entry TP dengan SL Sekejap lagi saya akan tunjukkan Cuma nak bagi tahu Kalau anda pakai uh, based on key in order notification tadi. Okay. Pastikan anda pastikan bila contohlah pastikan anda jangan pangkah lah order notification tadi. Okay. Contoh lagi eh. Saya tutup dulu semua. Saya cancelkan. Uh, <laughs> buy ni kita tutup. Kita go flat go flat dia akan appear kalau kita ada TP dengan SL sekali. Kalau margin kita cukup, dia akan go flat ni dia akan cancel all working and park order and liquidate open position. Cancel working orders, TP dengan SL ni dia cancel dan dia akan tutup position kita pada masa yang sama. Tetapi ini akan berlaku, ini akan sukses apabila margin kita cukup. Bukan cukup-cukup, dia ada lebihan. Sebab TP, SL kena cancel pada masa tu juga position nak tutup. Kalau margin kita ngam dia akan keluar rejection. So kita kena tekan liquidate pula. Ah cara yang selamat always double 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 check. Kita punya position dengan working order. Katakanlah bila kita pakai go flat <coughs> reject sebab margin. Tetapi rejected yang pertama working order ataupun TP itu biasanya akan hilang. Tapi position kita masih ada. So kalau position kita masih ada kita tekan dan liquidate jelah sekali lagi. Ah ha, sebab tu always double check working orders yang paling penting dan yang kedua position. Okey. Sebab tu summary atas ni penting. Order dengan position ni. Ha, kita dah tutup semua kan? Ah ha, okey order dah tak ada, position dah tak ada. Ha, katakan kalau ada, ada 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 order kita akan perasan. Oh, ada lagi order aku ni tak cancel. Ah ha, cancel lah. Cancel. Senang. Okey, so yang atas ni penting mainkan peranan. Okey. <coughs> sambung. Tadi katakanlah order notification ni kita saya pakai market order jelas senang eh. Katakanlah order notification ni kita tertutup. Okey, sepatutnya kita nak buat bracket. Cepat cepat nak buat uh, nak masukkan TP dan SL. Tapi kita tertutup. Alamak. Ah sudah, nak buat TP dengan SL kena buat manual pula kan, kena buat kena pilih sell stop, macam yang saya cakap kena hafal tadi kan. Ah uh, jadi lecehlah. Kena pilih limit satu-satu uh, order. Lepas tu kalau pilih salah satu order macam tu, kalau kena salah satu, salah satu dia tak automatically cancel. Kita kena cancel manual. So, apa yang kita boleh buat <coughs> adalah kita nak appear dengan balik field notification tu tadi supaya kita boleh buat TP dengan SL. Kita pergi dekat sini. Sebelah kiri bawah ni nampak tak? Ada order notification. Ada order notification. Once kita klik, dia keluar. Ha, tapi kita kena tekan show more. Nampak tak? Semua dia keluar balik order-order kita yang. Kita key in. Tadi. Ha, so. Selagi kita tak log out. Dia masih ada. Cari kat sini saja. So. Kita just check je lah. Kalau position yang kita buy tadi. Adalah. Masa yang paling atas lah. Pukul 10.21pm lah of course. Jangan ya. kita pergi pilih yang ni pula. Ha, bukan tak boleh. Tapi macam. Dia lain lah. Kan kita terpilih yang sell pula. Ha, ada orang dia tersilap. Ha, yang atas ni. Yang latest buy. Ha, tapi kejap lagi dia pergi. Fill notification bracket. Yang sell ni. Dia terambil kat sini. So apa akan jadi? Dia akan jadi. TP dengan XL ni. Market buy. Nampak tak ni warna, warna, warna hijau. Dia akan jadi buy. Dia akan jadi buy. TP dengan XL anda akan jadi buy. Sedangkan position anda buy. So kalau kena. Dia akan tambah position lah. Dia bukannya. Uh, apa nama Dia bukannya uh, Tutup position uh, Sebab tu jangan salah lah Kena pilih yang betul lah uh, Tadi yang last buy Okay atas sekali lah Yang buy Okey, so bila kita pilih Bracket Nampak Dia tunjuk Buy yang ni lah ya. uh, Bracket free ni buy So maknanya bila kita masuk Ni adalah untuk Tutup Buy position So dia warna merah Ah, so kita set dia jadi sell sell, nampak. Kalau kita pilih buy, nampak tak dia jadi buy. So kalau kena nanti dia jadi bertambah pula position ya, jadi kelang kabut. Apa nak jadi ni? Ah, so pastikan kita pilih yang betul. So cancel. Dia kena ingat satu je. Kalau kita berada dalam buy position, untuk tutup position stop loss ataupun target price dia mesti sell juga sama ada sell stop ataupun sell limit lah sebab buy nak close dia mesti kena sell nah, kalau kita ada sell position pula TP dengan SL dia mesti kena buy sebab sell nak close dia mesti kena buy faham kan konsep tu kan so kalau kita buat terbalik kita dah buy kita pergi buat buy stop dengan buy, buy limit lagi So maknanya dia bukan tutup Tapi dia tambah position uh, Okay So tu konsep dia lah Okay uh, Lastly Cara yang paling senang lah Sebenarnya cara nak order yang terbaik uh, Kita tutup dulu Kita go flat Ya ni go flat ni Dia tak ada masalah rejection Sebab Kita trade satu lot Margin yang dia bagi sangat banyak uh, 100,000 USD So tak ada masalah Dia tidak ada rejection Okay, order tak ada, position tak ada. All close. Bila kita masuk order macam ini, market order, lepas tu baru nak key in TP dengan SL bila keluar order, fill notification. Kadang-kadang, market ni dia laju. Grow ha. Oil ni nampak je macam ni. Ada time dia volatile, dia boleh gerak dalam masa satu saat, dalam masa few second, dia boleh bergerak 100, 200 tick. So bermakna Dia nak pergi zoom Dia pergi sini Dia nak pergi sini Laju sangat senang ha, So sekarang bila order dah match Bila order dah match Baru kita nak key in that stock loss Mungkin kita dah rugi Seribu dolar Contoh lah kan ha, So cara the best Paling selamat Adalah kita key in pakai bracket order Macam mana nak buat bracket order Bracket order tu Dekat sebelah sini Nampak tak OCO ni? Kita klik. Kita tukar bracket mode. Okay, kita tukar bracket mode. Okay, bila kita dah tukar bracket mode, dia ada TP dengan SL kat sini. So, once kita klik, kita kena klik. Jadikan, highlightkan dia jadi warna oran. Baru dia function. Nampak tak? Order ni kalau ada kita tak klik, dia biasa je. Dia tak ada bracket. Tapi bila kita klik, dia ada bracket. Bracket, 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 bracket. Okay. So, bila kita klik bracket, katakanlah kita nak buy market. Faham? Okay. Nampak tak apa yang bezanya bracket dengan tak bracket? Okay. Saya don't place dulu eh. Ini tak ada bracket. Buy market. So, bila kita buy, dia buy je. Baru kita nak buat TP dengan SL kemudian dekat dekat sini lah. Dekat bracket kat sini lah. Baru nak buat TP dengan SL. Okay. Tutup dulu. Liquidate. Tapi kalau kita pakai bracket, kita buy market, nampak tak? TP dengan SL tu dah siap-siap. Order oh, tak masuk lagi ni. So, bila kita buy market, dia dah siap TP 50 dengan stop loss 30. Kita place, apa terus masuk TP dengan SL. Selamatlah. So, kalau price laju ke, dia nak kena dia kena stop loss, kena lah. Selamatlah tiba-tiba, sekarang -tiba. ada bahasa kita nak key in, baru nak masukkan, Alamak, harga dah gerak, dah panik dan sebagainya kan. Ha, so, yang ni dia dah siap-siap. Ada stock loss dengan TP. Senang. Okay, itu kalau market dengan TP, uh, market punya bracket lah. Sama juga kalau kita nak queue. Okay, saya tutup dulu. Go flat dulu. Saya so, boleh. Okay, katakanlah kita queue. Sama juga eh, bracket. Saya tak saya tak nak highlight kena lagi saya kalau nak highlight dia tak jadi bracket lah kalau dia highlight dia kena jadi bracket so katakanlah kita nak queue dekat harga uh, mungkin dia pergi balik 75 74 so kita pun pilih 75 74 okey pilih price dulu pilih price kita queue okey TP berapa katakanlah nak TP 60 tukar 60 tick lah 60 mata maksudnya uh, kalau stock loss ah buat 30 maknanya satu ni sebah dua kita place. Okay. Order tak match lagi lah sebab kita queue. Kita queue dekat bawah daripada harga semasa dekat 7574. Kalau kena baru dia match lah. Dekat dalam order working ni dia nampak entry je je. 7574 je. Dia tak nampak TP dengan SL. Kalau dia kena baru dia keluar TP dengan SL tu. Sebab sistem is very smart. Kalau Tapi kalau kita pergi tengok dalam order. Kita scroll ke bawah sekali. Latest order lah yang bawah sekali. Nampak tak ni? Dia queue. Tapi status yang ni adalah pak. Pak saja. Dia bukan dia bukan working orders. Okey. So, tengok dah dekat nak kena. Ya, tak kena lagi. So, kalau kata dia keluar siap-siap TP dengan SL, kan TP kena dulu, SL kena dulu, entry tak kena lagi. So, problem. So, sistem is smart enough <coughs> dia PAK kan saja. Dia park kita nak kita nak dekat support level ni lah kononnya ha, masih tak kena miss satu tick ha, tunggu jap eh tak kena lagi miss satu tick lagi kita bagi sikit lah naikkan sikit lambat Okay, hai come on Come on, sikit lagi. Dua tick. satu tick. Come, come on. Come on. Come on, come on. Okay, match. Okay, bila match dia, ya, dia terus keluar TP dengan SL ni. Okay. Working dia tadi. So, okay lah. Selamat lah. Kita pandai OTP oh TP dah ada, SL dah ada. Yang dekat order ni tadi, yang pak ni tadi, dia dah jadi working. Okay. Nampak eh? Ha, so dia dah jadi walking. Dia dah ada tipi dengan sel. Ha, so kalau dia jatuh lagi, kena lah stop loss kita. Kalau dia naik balik, kena lah tipi kita. Ha, macam tu konsep dia. Okay. Uh, okay. Kalau kita uh, katakanlah nak tutup uh, harga rasa macam uh, nak tutup je lah mungkin rugi ni mungkin nak kena stop loss ni cara yang paling senang sebenarnya adalah TP kita ni kita amend kepada harga semasa modified turunkan lah sekarang 7637 kepada 7574 ke 75770 ke dia akan match lah dia akan tutup terus itu cara yang mudah ataupun kita pakai go flat dan liquidate uh, kalau kita nak buat macam ni kita nak kita nak tutup pakai kita ada buy position kita nak tutup pakai sell. Jangan lupa cancelkan ni dulu TP dengan sell. Lepas tu jangan bagi dia highlight. Sebab ini anda nak tutup position. Kalau anda biar highlight, highlight ni maksudnya bracket order. Bila bracket order, kata anda nak tutup position ni. Tapi dia ada TP dengan SL. Sepatutnya anda nak tutup saja. So apa yang berlaku, nanti position tutup, tapi dia jadi double TP dengan saya. Saya tekan eh. Nampak? Position dah tak ada. Tapi apa yang ada? Working order. Sell apa? Sell uh, target dengan stop loss yang lama tadi. Lepas tu dengan yang position yang baru. Sedangkan position tu kita tutup. Ah, uh, Jangan buat kesilapan ni lah. Okay. Kalau anda nak pakai macam tu, pastikan anda unhighlight bracket ni dan cancelkan ni. Ha. Uh. Sebab tu, tapi apa pun, apa pun, kalau benda-benda ni semua, dia takkan berlaku kesilapan kalau anda always double check. Okay, kalau anda aware kan macam, oh aku dah tutup position, okay. Lepas tu tengok, eh ada order. Alamak, aku tersilap. Okay, tak apa. Sekurang-kurangnya kita aware. So, bila kita aware, kita klik je balik, cancel all orders. Cancel lah balik working orders ni semua settle. So, benda yang paling penting adalah bila kita check balik kita punya position dan working orders, always, always, always double check. So, bila dua benda ni anda ingat, insya Allah anda takkan buat mistake. Kalau anda buat mistake tu, anda akan perasan. Bila anda perasan, maknanya selamatlah anda daripada buat mistake yang lebih besar. Contohnya, tertinggal position. Contohnya, tertinggal working order. Working order ni kalau tertinggal, anda pula logak. Tiba-tiba order tu match. Tiba-tiba anda tak sedar. Dah petang baru perasan. Ha, kalau tengah rugi banyak. Kalau untung tak apalah rezeki. Tapi kalau tengah rugi banyak. Rugi lah. Ha, nampak tak dia kena bayar, Dia naik balik. Support level. Uh, okay. So kena jaga-jaga. Uh, apa nama. Kalau kata. Uh, anda always aware. Tengok balik. Check balik. Position dengan. Working order InsyaAllah selamat uh, Okay Sebab kadang-kadang Bila kita working order ni Tertinggal Order match eh, Esok lusa pun kadang-kadang Baru kita kita sedar Oh ada overnight Overnight pula Margin cukup je uh, Takde dapat notification Apa-apa uh, So Memang tak perasan lah uh, Kalau tengah untung okey lah Tapi kalau tengah rugi Alamak Saya ada order rupanya Tak perasan Semalam tu tak cancel Dan sebagainya Benda-benda uh, macam ni Cuba elakkan Okay. Sebab nak nak bila kita baru. Sebab tu saya cakap, saya always tekankan. Yang paling penting, double check. Jadikan rutin. Double check position dengan orders. Sebab itu summary ini saya suruh masukkan. Okay. So, bila anda tengok order tak ada, position tak ada, okey lah. Uh, so, tu macam, ada ada eh sekatanya tuan kalau macam ni dah okey tak dia tunjuk hati je saya tengok order tak ada position tak ada memang okey memang okey ha, so kalau dia nak log out memang selamat tak ada masalah okey ada yang bertanya macam mana nak masuk modal deposit kalau real account kalau anda dah buka account anda akan dapat empat step Ini yang macam saya cakap tu So salah satu step tu nombor tiga dia akan tunjuk dia akan bagi, kita akan bagi tahu cara untuk deposit kepada akaun RSB Investment Bank lah. Ada beberapa panel bank semuanya pay atas nama RSB Investment Bank. Uh, bila anda ada deposit anda bagi slip dekat WhatsApp tu dan kita akan proses update untuk masukkan kepada akaun trading tuan. Uh, kalau tak nampak OCO tu nak set macam mana? sebab screen saya kecil. Okey, kalau tak nampak dia jadi macam ni. Okey. Eh, uh, kejap eh. Eh, uh, kejap. Ah, dia macam ni. Contohlah kalau screen kecil tak nampak macam ni kan. Alamak, macam mana? Scroll. Benda ni boleh scroll. Scroll ke bawah. Ha. So, bila anda scroll ke bawah, anda nampak lah. Yang dekat OCO ni boleh tukar kepada bracket. Uh, highlight kan dia siap, siap. Yang tu scroll. Sebab, eh, dia boleh scroll kat sini. Uh, tapi kalau kalau boleh walaupun skrin kecil pastikan dia berada top to bottom. Dia tak kacau ruang yang lain supaya bahagian ni supaya bahagian ni nampak semua daripada atas ke bawah. Uh, senang senanglah memudahkan kita. Tapi kalau betul-betul tak boleh juga, anda boleh scroll sebenarnya. Benda tu. Uh, cuma susah sikit lah bila kena scroll tu. Uh, cuma kadang-kadang ada orang instead of dia macam ni, kadang-kadang uh, dia dah termakan ni dah terpendek sikit. Tarik lagi. Tarik lagi. Tarik lagi. Sampai dia top to bottom. Atas bawah. Supaya clear. Lebih mudahlah bagi saya cara penglihatan yang macam ni. Okay. Itulah CQG. Ha. So, ada apa-apa soalan tak berkenaan CQG sebelum kita beralih kepada ASTTS? Indikator. Okay, indikator. Okay, ini chart. 5, 5 minit, 5 minit, 60 minit. Okay, indikator dekat bawah ni study. Add the study. Okay kita nak apa? Kita scroll je kat bawah ni. Ada RSI, ada MACD. Contoh lah pilih MACD. Kita add je. Okay, add close. Nampak tak MACD kat bawah ni? Kalau rasa ni tak perlu, remove je. Ha, dekat sini boleh remove ataupun boleh manage lagi lah. Kalau ada benda-benda yang kita nak tukar, kalau kata kita eh, more to advance lah. Saya selalu pakai yang indicator-indicator indicator ni default je lah. Okay. Kalau rasa ni agak me, apa nama Mengganggu Yang entry-entry tadi tu kan Dia ada bekas-bekas Pergi kepada uh, Gambar gear ni Manage chart ni Pergi kepada Position uh, Sorry Order Order ni kita tutup mata dia Baru dia hilang Gambar-gambar nak panah ni tadi Okay uh, Boleh adjust kat sini jugalah Yang bahagian study ni juga Kalau contoh nak masuk moving average Moving average ketik kita add. Contoh ni adalah moving average apa. Uh, simple 21. Yang ni lah atas ni. So boleh just click je. Double click je. Uh, right click. Lepas tu boleh manage study untuk tukarkan dia kepada exponential EMA. Uh, berapa period yang kita nak. Boleh tukarlah. Saya selalu pakai 13 dengan 50 untuk 15 minit punya chat lah untuk untuk CPO. Okay. I just kat sini pun boleh. Ha. Terpulang. Ha. So, indicator masukkan dekat situ je dah pilih. Indicator tidaklah secanggih trading view. Hanya ini yang ada. Ah, ha. Tetapi, all the basic adalah. Cuma, siapa yang nak pakai indicator custom, yang memang digital khas sendiri, memang dia pandai, dia buat... Coding-coding uh, apa semua. Yang tu kena pakai trailing view lah. Uh, itu sebab yang boleh, boleh canggih punya lah. Okay. Okay. Uh, untuk uh, trailing. Macam Cik Samsul Kahal tanya trailing macam mana. Trailing kita boleh pakai ni. TSTP ni. Okay. TSTP adalah trailing stop. Tapi saya tak nak ajar trailing ni sebab dia a bit confusing sebab dia akan dia akan ikut harga kenaik berapa kita set dan sebagainya. Trailing yang paling mudah untuk kita buat adalah secara manual. Contoh macam tadi kita ada TP dengan SL kan. Ha, katakanlah price makin naik. So stock loss pun kita boleh naikkan. MN kan harga stock loss tu tak pemain tarik-tarik je. Dekat cat ni kita boleh tarik tadi. Stock loss naikkan, naikkan, naikkan. Kalau kata kita buy lah. Kalau kita sell, kita boleh turunkan, turunkan, turunkan bagi je. kalau kita nak pakai auto trailing pastikan anda explore dekat demo account dulu pastikan anda explore dekat demo account dan anda tengok macam mana dia berfungsi saya tak nak ambil uh, cerita pasal trailing tu sebab tu lebih advance uh, dan akan makan masa banyak <coughs> cik samsul kah nanti boleh try uh, apply demo dan play around dengan yang trailing yang auto tu kalau nak ada soalan lain tak untuk CQJ? Bracket, ok. Siasa. Yang ni, bracket. Kat mana entah? Dekat sini, tuan. Kalau bracket, kalau anda tak nampak bracket, dia ada OCO. Dekat OCO ni ada button drop down. Okey, bila kita tekan, kita pilih bracket mode. Bila kita nak pastikan dia betul-betul bracket tu jalan, jangan lupa, jangan lupa, jangan lupa highlightkan dia jadi warna oren. Baru dia, bila kita pilih price, baru dia ada TP dengan SL ni akan keluar. Okey. Kalau tak, dia tak ada. Kalau tak, klik, dia jadi mesti ni je lah. Okey. Ada orang kadang-kadang Dia terlupa klik bracket ni Dia lupa highlight kan So bila dia masuk Dia cakap Mana TP dengan SS saya ha, So kena Kena klik Kena highlight kan dia Baru dia jadi bracket Dia nampak dia Ada bracket-bracket ni Itulah bracket Okay Kalau anda betul-betul Fokus kepada bracket order Untuk Untuk CQG ni Dia nampak mudah lah Senang lah So bila anda dah Pilih Kat mana nak buy bracket, masukkan TP siap-siap, nak berapa point agak-agak TP, nak berapa point agak-agak stock loss, place order. Simple. Ha, so kalau kena TP pun, SL dia akan automatically cancel. Kalau kena stock loss, TP dia akan automatically cancel. Selamat, safe. Just double check dekat atas ni je lah bila semua dah kena order tak ada, position tak ada. Kat demo account saya ni dia grey. Dia grey, kalau pilih drop down menu ni, dia tak boleh pilih bracket mode ke? Sebab ni, saya baru masuk demo ni, dia default ni memang macam ni. Memang memang boleh kalau kita buka. Kecuali kalau ada kacau setting dekat sini. Tuan boleh check setting. Pergi dekat... Uh, mana ya? Sekejap. Uh, bracket, bracket, bracket. Ini hisup um. Pergi dekat mana Eh, kejap. Hmm. Kenapa dia kan bracket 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 link tadi dalam chat untuk install CQG ke? Ah, itu untuk demo tuan. Untuk apply demo. Ah, ni link sekali lagi saya bagi tahu. Uh, nak tukar background color dekat sini. Dekat atas ni kita tengok dekat team. Boleh pilih light lah warna putih. Eh, uh, bracket, bracket, bracket. Ah, okey. Mungkin cik uh, siapa tadi? Cik Ramzi. Eh, sorry. Cik Azhar. Pergi kepada references ni. Pergi kepada trading setting and symbol ni yang ini pilih default setting for all symbol pilih order type yang ni order type ni pilih ni bracket and OCO order ni enable kan dia cuba tengok kalau buat macam itu dia keluar tak ha. Uh. Sebab kalau saya punya default macam ni ya. Yeah. Ini demo ni dia boleh dia ada lah maksudnya. OCO boleh pilih bracket. Tak ada masalah. <laughs> kalau saya pilih enable Ah dia tak ada, dia dia hanya ada dia hanya ada saya tak oh, boleh juga, boleh juga tukar CEO. Sama aje. Mungkin cuba cuba dekat sini a uh, dah boleh dah eh. Ah ha, boleh tukar eh. Ah ha, okey, alright, Sebaik Dia mungkin setting tu terkacau kat sini lah kot. Alright. Nanti C asal boleh try dia punya ni. Tak ada tick tadi. Oh, okey. Ah, uh, tick tu kadang-kadang di, di TP dengan SL tu default dia kita kena adjust dekat sini lah. Berapa tick, berapa tick yang kita nak set siap-siap. Itu kira as a default dia. Ah, uh, tetapi bila last last kita dah try pakai sekali, bila kita masuk order satu, sorry. Okay, bila kita dah adjust kat sini, Contoh tadi 60 dengan 30 kan. Dia akan jadi 60-30 yang tak akhir. So kalau kat sini saya just jadi 50. Okay. Saya place. Dia jadi 50. Okay. So untuk <coughs> untuk next time pun untuk untuk uh, order yang next dia pula dia akan always keluar 50. Kalau kat sini saya just mungkin uh, mungkin 20. Saya place. Okay. Untuk yang next kita key in dia jadi 20. Ha, kecuali kalau default kan dekat sini lah. Ya. Mungkin boleh adjust kan. Siap-siap dekat sini. <coughs> nak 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 apa? -apa. Ha, kalau macam ni pastikan tukar GTC eh. Ha, kalau tak tukar GTC nanti bila anda bawa position ke malam siapa yang nak swing ataupun overnight nanti dia dia tak apa, ni. Tapi It depends sebenarnya Siapa siapa nak adjust dekat sini Saya tak pernah adjust pun kat sini sebenarnya Saya just make sure Apa yang saya key in tu Saya tengok balik Berapa tick yang saya nak GTC Dia Dia tak dia tak macam ni Dia tak dia, Saya memang dah pilih GTC Saya akan pilih GTC Saya akan pastikan So It depends Kalau anda jenis memang Apa orang kata Teliti punya orang Uh, tak menjadi masalah lah. <coughs> GTC tu good till cancel. Maksudnya, kalau kita pilih day, di sini kan, day kan. Okay, bila kita masuk, order. Dia day je. Maksudnya, TP dengan SL ni. kalau match ni. Dia day, nampak tak duration? Ni duration, order duration. Dia day sahaja. Day tu maksudnya sampai pukul 6 petang saja. Lepas pukul 6 petang, kalau position anda tu masih ada, masih anda tak tutup, buy anda ke sell anda kan. <coughs> so of course kita mengharapkan TP dengan SL tu di carry forward ke malam. Tetapi bila day sahaja duration dia, dia akan expired. Maknanya malam anda kena key in pula TP dengan SL dan lain. Ah, so kelang kabut lah. <coughs> Sedangkan anda boleh set siap-siap kepada GTC. Nah, So, bila pilih GTC, bila masuk dia GTC kat sini, TP dengan SL tu pun dia akan carry forward ke malam ataupun ke hari-hari berikutnya lah. Sebab dia good till cancel. <coughs> selagi mana kita key in, eh, selagi mana tak match, dia akan sentiasa key in lah. Sentiasa masih ada lah maksudnya. Sentiasa ada di dalam working order. Konsep dia. <coughs> So nak mudah memang kita pakai GTC lah. Terus tukar GTC je. Okay. CQG ada live chat ke? Kalau nak minta tolong. Memang live lah ni. Kalau demo ni pun memang live. Kalau live live account pun nanti memang live chat. Macam sekarang ni walaupun demo ni price yang sekarang memang live. Memang sekarang the whole world tengah tengok price crude oil untuk kontrak ni adalah 7557. chat untuk bertanya. Oh live chat. Sorry sorry saya ingatkan chat. Sorry sorry silap. Cik Seraj. Uh, chat untuk bertanya tu dia tak ada tetapi in case kalau kata ada masalah yang memerlukan kita check based on based on apa nama orang kata log log ID kita log PC kita dekat bawah ni ada help kita boleh contact customer support pastikan attach application log ni ada lah so bila kita tanya apa soalan apa semua bagi feedback by email insyaAllah dia akan reply balik lah by email juga. ah ha, kalau ada bug ke apa ke boleh boleh tanya dia lah. Ada masalah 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 yang rasa pelik ke apa ke ada request ke boleh boleh buat macam ni ya. Otherwise kalau kata soalan-soalan yang lain ah ha, boleh tanya directly kat saya kadang-kadang belum orang kata apa belum mungkin mungkin belum apa belum jumpa soalan ke boleh tanya kemudian lah nanti. Ada juga. Ha, Haa, itulah dia. Trailing order tu macam mana? Trailing order tu macam kita cakap. Contohlah kalau kita buat uh, buy market. Eh. Okey. Tak, tak nak, tak nak, tak jadi. Sebab harga tengah jatuh. Kita sell. Sell market. Okay. So, tengah sell. Okay. Ni kita punya stop loss. 7568. 7568 ni kat sini lah lebih kurang. Tengok lima mulai minit lah senang. Tuk mata dia. 7, 6, 8, 6, 8, Okey, lebih kurang kat sini lah. Okay, ni 769 Tapi lebih kurang lah. Okey, so ni stock loss itulah. 7568 Ataupun atas ni lah. 7, 5, Okey. Cara mudah dia untuk manually. Okey, price tengah turun. So, kita rasa macam okey. Tadi kita entry 7, 5, uh, 48. So... Kalau boleh kita nak trailing bawah daripada harga ni lah entry ni. Tapi kita kita boleh turunkan sikit lagi. Ha, mungkin harga dah nampak dah turun banyak ni. Nak turunkan sikit 7560. Modify order. Maknanya stock loss kita turun sikit kepada 7560. Ah ha, ini kalau secara manual lah. Tu nampak tak kat sini pun tukar 7560. Ataupun anda boleh juga amend kat sini. Nak turunkan lagi 7555. Eh naik pula. Okey. So ini mengurangkan risiko anda lah. Ha. Anda kata pula anda rasa macam pup jatuh lagi banyak. Mungkin harga dah pergi 7520 ke 7480 ke. Kalau, kalau untuk play safe terus trailing ke bawah harga daripada kita entry. Okey. So stop loss ni dah jadi 7547. Tadi kita masuk 7548. So kalau kena stop loss pun kita mungkin tak rugi sebab apa? Sebab dia kita stop loss dekat harga entry yang kita masuk tadi. Ah ha, itu itu trailing secara manual lah. Ah ha, tapi ha, Instead of kita dapat lagi banyak profit, kadang-kadang dia boleh terkena awal lah stop loss tu. Ah ha, itu saja. Kalau nak pakai secara uh, automation, kita kena pakai ni sebenarnya. Klik TSTP ni sekali. Uh, tapi saya tak nak. Sebab dia akan ambil masa banyak untuk nak faham kan. Sebab dia akan ikut kita punya stop loss lah, tu berapa step, berapa step. Uh, so, cara yang terbaik kalau nak explore yang tu kena boleh boleh pakai. Boleh tengok juga YouTube saya yang lama-lama yang bahagian trading stop ataupun uh, boleh try demo sendiri nanti. kalau kita perlu liquidate position sebab tak ada access to internet driving dan sebagainya macam mana ya yeah. Kalau kita dah ada TP dengan SL, sepatutnya kita tak perlu risau lah. Tetapi in case kalau kata tak ada internet ni, sekarang rasanya kat mana-mana kita dah ada internet. Uh, kecuali memang kalau driving tu susah lah sebab CQG ni ada mobile juga apps yang kita boleh in. Uh, kalau memerlukan macam contoh je emergency, market dah nak tutup pukul 6. Tapi tak ada TP, tak ada SL tak, dan tak sempat dah tutup. Mungkin masa tu tengah driving, uh, mungkin boleh WhatsApp atau call saya untuk saya closekan lah. Okay. Ada apa-apa soalan lain berkenaan CQG tak? Tak. Depend je Azhar Kalau kata Half margin ni Dia depend daripada HQ punya approval Half margin ni uh, Kebiasaannya Kalau student Belum bekerja lagi Tak dapat lah uh, Intraday dia pun kena pakai full margin uh, Kalau Apa nama Bekerja Income pula uh, Kurang daripada RM35,000 Setahun tak pun agak sukar nak dapat. Ataupun kalau dapat mungkin 75% bukan 50%. Tetapi kalau lebih, dia, dia insyaAllah dapatlah. Tak ada masalah. Kalau nak tanya pasal... Kalau after this ada soalan apa-apa... Lepas ni kita akan... Upload video dan boleh tengok lagi sekali. Tapi kalau kata ada soalan-soalan lain... Boleh je PM saya. Uh, dekat Telegram pun saya ada je. Dekat WhatsApp pun saya ada je. Uh, apa nama... Tak ada masalah je nak tanya... After this tak ada masalah. Uh, cuma... Saya tak terang lagi pasal si AES ni. So, kalau Cik Amirul nak tahu, ha, lepas ni kena tunggu kejap lah. Nak tengok pasal AES pula. Tak, of course, CQG lagi lagi best lah. Ayers nanti dia mengecewakan sikit lah. Tapi boleh, boleh lah untuk permulaan. Kalau siapa rasa nak try dulu AES tak ada masalah. So, kalau tak ada, tak ada, tak ada soalan pasal CQG dah, kita akan go through AES. Kita rehat 5 minit jap. Uh, dalam pukul 11.05 minit, kita kita cerita pasal AS pula. Kita sambung dengan AS. So, siapa nak pergi toilet ke, pergi buat kopi ke, boleh buat dulu lah. Okey. Uh, Cik Zaki tanya, dalam UTC Circle saya ada ke? Uh, saya ada tetapi jangan tanya dalam UTC Circle sebab kalau tanya dalam tu saya mungkin tak dapat pandang lah. Mesej dalam tu beribu-ribu sehari. Jadi saya sarankan untuk sekejap eh. Hmm. Ah, tanya saya Dekat telegram dekat Link ni lah Kalau ada soalan-soalan Berbangkit di kemudian Lepas-lepas ah, webinar ni ke Ada tak sure pasal Pasal apa Uh, order ke pasal platform ke kan atau anda boleh juga uh, go through kepada saya punya youtube channel ni boleh tengok ada pas punya webinar juga ataupun video-video yang saya dah buat ada few juga video-video pendek yang boleh ditengok dan di explore jugalah aa uh, So ada option lah kat situ Kalau nak tanya dekat bahagian komen-komen video pun Tak ada masalah boleh Video ni juga yang webinar juga Saya akan upload nanti untuk Untuk semua Dapatlah link nanti boleh dapat daripada Cik Afi Saya akan bagi kopi link dekat dia jugalah Okay Ah tu Cik Amirul minta link telegram Saya dah bagi dekat chat Okey, so sekarang untuk demo so GTS AES kita ni. Eh. Saya login dulu demo dia. Okey, GTS Yes. kalau dapat demo dia apa semua, anda boleh tutup dulu, kita susun balik ikut yang kita prefer lah. Uh, GTS desktop susunan yang pertama adalah kita pergi ke bahagian market data dulu masukkan real time di atas ni market data masukkan real time price quote summary. Okey, patut anda boleh besarkan sikit. Kat atas ni dia ada BMD, Sibot, Nimex dan sebagainya lah. So kalau BMD ni maksudnya Bursa Malaysia Derivative. So bila anda select, anda pergi kepada Crude Palm Oil. Bukan Crude Palm Oil option eh, yang Crude Palm Oil sahaja. Pilih Futures. Lepas tu anda boleh pilih Contract lah. So kalau yang macam sekarang May, pilih May. Ha, dekat sini ada code sekali, KFD. Okay kat sini dia tulis Upham Oil May 23 tekan ok so dia akan keluar lah kat sini ok <coughs> tapi kos lah market tutup so kita pilih option untuk soya under seaboot uh, soybean oil futures click futures sekarang pakai me. Kan okey. Uh, volume pun tak ada sebab demo untuk GTS Aeos dia bukan real demo macam CQG tadi. Dia adalah UAT environment. Uh, so kita kena tengok nasib kejap lagi macam mana. Kita masukkan juga crew oil untuk tengok ada tak. Pun tak ada bahaya dengan seller. Tapi tak takpelah, kita cuba je lah. Ha, sebab demo untuk GTX Series ni, dia bermain dengan demo yang di sebelah sana. Orang lain yang nak buat demo juga. Ha, so, dia demo dia pun agak mengecewakan lah. So, kita boleh right click dekat header ni, lock dia supaya dia tak berjalan-jalan. Kalau tak, dia boleh berjalan lah. Dia boleh menyuruk. Nanti tak jumpa. So, lock siap-siap. Lepas tu, kita pilih order enter order RSB ni. Yang ini pun kita susun dekat sebelah, kita lock dia. So kalau kita tak lock, contoh dia akan jadi macam ni. Dia akan menyebut. Kalau benda ni besar, dia boleh jadi macam ni. Nanti kita cakap tak jumpa. Dah tekan dah, tapi tak keluar. Sedangkan sebenarnya dia akan menyebut kat belakang. Kita tak nampak. Bila bila sebenarnya tengok, kat belakang dah banyak. So cara yang mudah adalah kita susun, lock dia. Okay, right click dekat header dia. Lock dia. Right click dekat header dia. Lock dia. Dan lagi satu yang paling penting adalah account info. Account info kita susun kat bawah ni. Right click dia. Ah ha, ni dah lock lah. Okay. So kita cuba nak order dulu. Boleh ke tak boleh? Sebab nampak macam tak ada demo lainnya ni yang queue by sell apa semua kan. Uh, tak apa kita cuba. Uh, cara nak key in order dia. Macam kat sini kita nak kena masukkan kod pula kan. Kod dia ZLK3 jadi leceh lah. Uh, macam tu kan. So cara yang mudah adalah kita klik di last price. Kalau ada last price kita klik je atau macam sekarang takde kita just ha, nampak dia keluar ZLK3 kalau kita klik last price kat sini bawah last ni eh ha, dia keluar Z, uh, CLJ3 untuk crude oil ok kalau untuk nak market order dia simple saja dia dalam keadaan condition normal kita pilih market order ni kita kena tick box market ni Okay, so bila kita tekan buy, confirm, dia tak pilih price lah sebab ada market order. Ah ha, dapat. Okay, bila kita masuk, dia terus pergi bawah. Kalau atas ni working order. Kalau bawah ni yang dia punya history. Dah match lah. Dapat 7832. So ada satu position. Net jadi satu. So maknanya ada satu buy position. Long satu, net satu. So kalau kita tutup balik, kita tekan sell tutup. Short jadi 1, sell pun ada 1, buy 1, long 1, short 1, maknanya net kosong. So dah tutup position. Ah uh, so kita buy 32, kita close 49 dapat untung 800 ni dalam ringgit jugalah. So kita boleh tukar ke dalam USD kalau dalam USD lah. Untung 170 dolar. Ah lain ni dalam ringgit. Itu kalau market order. Uh, Cik Zaki tanya, GTS tak ada chart ke? GTS ada dua jenis chart. Kalau kita right click dekat quotes ni, kita boleh pilih DZHI. DZHI ni, uh, tengok, dia punya demo tengah ada problem lah. So, tak boleh buka. DZHI ni based on uh, chart yang bukan pakai Java. Satu lagi, next view. Next view ni dia pakai Java. Kalau siapa yang ada Java problem, boleh pakai DZHI lah. Chart satu lagi lah. Cuma chat dia agak tak berapa menarik uh, dan agak uh, kurang menarik dan agak kurang best lah. Cuma masih boleh digunakan lah. Kebanyakan orang bila pakai GTS, dia tak guna chat GTS Ayers pun. Dia akan pakai chat Trading View. Okay. Dia akan pakai chat Trading View, refer kepada Trading View dan key in order sahaja di GTS Ayers. Uh, tapi kebanyakan lah ada juga yang pakai tak ada masalah so ni cara nak zoom dia ataupun besarkan dia ataupun klik kita just tarik pakai kesa je Okay dia tak boleh ke ke ai ha, ke kanan macam ni je yang satu lagi jenis chat dia tak boleh ke kanan Okey, indikator masukkan kat sini boleh pilih. Uh, contoh nak moving average berapa parameter boleh set 50 lepas tu add eh sorry saya pun jarang pakai cat cat areas, uh, areas ni ha, ni lah dia line ni yang kita boleh adjust ha, 50 untuk yang kalau kita nak tukar balik kepada 20 ha, dia jadi 20 lah Okay. Kalau drawing dekat sini. Contohnya nak add. Train line. Pilih train line. So boleh draw lah train line nya. Uh, nak add mungkin. Uh, horizontal line. Nak buat support dengan resistance. Ni lah. Uh, boleh susun lah. Uh, ni mungkin jadi support. Macam tu. So chat dia agak kurang menarik. Tetapi. Still live chat lah kalau kata real account nanti. Okay. So tadi kalau market order. Kalau nak queue. Contohnya ada price. Uh, tadi 7849 kan. Last market kan. So kita anggap price uh, nak queue buy adalah RM77.50. So kita tekan buy untuk Q. Dia pun Q. Dekat sini lah. Bila Q working orders ni dekat atas. Bila kita double click. Kita boleh amend harga. Contoh, 47. Change buy. Dia pun tukar. Dekat sini. Okay. Validity today. Sebab today. Kalau pilih GTC good to cancel lah. Okay. Contohnya kita nak uh, cancel ni dulu cancel, kita boleh pilih dan delete ataupun right click dan delete. Okay, so kalau kita pilih GTC, kita buy. Validity jadi GTC lah, good to cancel lah. So dia tidak expired lah bila daily punya market. Okay, uh, jadi... Untuk buat stop loss pula, katakanlah kita dah ada position uh, kita buy market lah sebab nak bagi ada position sebab kita tak tahu harga berapa. Okey kita buy ada satu position buy. So katakanlah kita nak buat stop loss dekat harga 7780. 7780. Okey. Kita kena tick ni, pastikan tick stop trigger ni. Okey. Ability boleh pilih GTC juga. 7750 ini adalah stop trigger tetapi price yang sebelah ni kalau nak buat jadi di stop limit tau no, dia bukan stop so kita kena tick market price supaya dia jadi stop loss ataupun kalau kata tak nak buat jenis stop order macam tu kita nak kita kena set range dia sendiri range dia sekurang-kurangnya 10 tick beza daripada stop trigger Uh, kalau lagi besar lagi bagus. So bila kita ada buy position trigger 7750 maknanya limit kena lagi rendah. 7740. So bila kita sell dia jadi macam ni. Condition 7750. Kalau price turun pergi trigger 7750, stop loss akan kena 7750 sehingga 7740. Okey. Itu beza dia. Uh, dengan uh, CQG tadi. Sebab untuk stop loss kita kena buat uh, apa nama? Kita kena buat range sendiri. Kecuali anda buat macam ni. Pilih range. Lepas tu pilih tick market order. Uh, tapi jangan lupa tick ni. Kalau anda tak tick ni, dia jadi market order pula. Uh, so untuk jadikan dia stop loss yang ada auto range 40 tick anda kena tick dua-dua. Uh, so dia jadi macam ni. So automatically 7750 ke 7725. Uh, itu, itu range dia lah. Sorry kalau kata kalau CPO dia 40 tick. Kalau screw oil dia dalam 25 tick. Dia punya range. Untuk tick dia satu tick uh, crude oil ni bersamaan dengan 0.01. Kalau CPO of course satulah. Ha uh, daripada 4000 ke 4001 tu adalah satu tick lah kalau CPO. Okey. Itu cara, kalau cara nak buat stop loss untuk GTS yes. Nah, tapi dia juga ada ada jenis order yang canggih. Okey, ni katalah kita dah buat stop loss, uh, ni dah ada dua kan kita delete satu. Untuk TP pula buy kita buat satu lagi bila kita buy kat 7833 ni tadi Yang ni TP mungkin kita nak buat 79 0.50 katakanlah okey Q di atas harga di sell je maknanya dia seolah-olah dia jadi sell limit okey kalau salah satu kena katakanlah TP kena stop loss ni kita kena automate uh, manually ya yeah. manually cancel kan kalau stop loss ni kena TP ni kena cepat-cepat manually cancel sebab ini order normal yang biasa. Okay, so kita delete semua dulu. Kalau nak dia automatically cancel, kita kena pilih condition OCO. Okay, position sama lagi masih ada buy. So kita, bila buy position kita, untuk OCO, kita kena pilih sell. OCO ni maksud dia one cancel others. Masuk so, one cancel others maksudnya bila kena TP ataupun target price stop loss dia akan automatically cancel. Kalau kena stop loss, target price ataupun TP dia akan automatically cancel. Dia tak perlu manual cancel. Okay. So contoh stop loss kita buat 7750. Tetapi dekat sini nampak tak ada toler. Toler ni adalah tolerance. Tolerance ni macam yang kalau kita buat order normal tadi pakai stop trigger tadi, kita buat range 10 tick tadi, ingat tak? Ha, inilah dia. So, sekurang-kurangnya buat 10 tick. Lebih lagi bagus. So, nampak tak bila kita buat 10, <coughs> 10 tick, stop ni 775 ke 7740. kosong. Yang sebelah kiri ni pula adalah TP. Ataupun target price. So kita dalam buy position kan. Ha, so yang sebelah kiri target price. Yang sebelah kanan adalah stop loss. So tekan je sell. Dia akan jadi OCO. Okay. Price ni adalah price target price. TP. Stop loss ni adalah stop loss lah. Antara 77.5 ke 77.40. Tetapi untuk OCO dia tak Untuk OCO ASGTS ni Dia tidak ada Validity GTC Dia hanya ada Today je Validity dia So maksudnya Kalau kata anda overnight position Position anda masih belum tutup TP dengan SL masih ada <coughs> Sepatutnya masih ada Tetapi dah expired Sebelah malam atau hari berikutnya Anda kena buat TP dengan SL yang baru lah uh, Itu salah satu uh, Pasal OCO uh, GTS AS yes, ni Kelemahan dia takde GTC Takde good to cancel Lepas tu juga <coughs> Pastikan Bila anda buat Order oh AS uh, yes, GTS ni Sekejap eh. Apa saya nak cakap tadi dah lupa dah. Uh, ada satu benda penting tadi tertinggal. <coughs> nak beritahu. Lupa dah sekejap eh. Uh, ah tak, okey. Range yang ada set ni tadi, 775 ke 7740 ni, pastikan buat sekurang-kurangnya 10 tick. Sebab apa? Sebab sekiranya price terlalu laju bergerak, anda tak buat range ataupun range ni terlalu kecil, satu dua tick je yang anda buat, possibility stop loss tu boleh tak kena. Sebab price boleh jadi slippage. Bila price terlalu laju, price tu dah tak ada, dia langgar. Range tak ada, so stop loss jadi tak kena. sebab tu range sangat penting. Ataupun toller ni tadi sangat penting. Toller ni. Lagi besar, lagi bagus lah. Okay? So kena faham. So kalau kata kita dah ada position lepas tu ada OCO kalau kena TP dia akan cancelkan order ni. Kalau kena stop loss pun dia akan cancelkan order ni. <coughs> Sebab order dia sekali one cancel ada. Ya, yeah, gap pun dia tak trigger. Dia akan jadi uh, slippage. Uh, gap lagi satu of course kalau kata range kita tu tadi 10 tick je. Gap 20 tick pun dia tak kena lah. Uh, So kalau kata gap tu sikit Mungkin 2-3 tick ha, Mungkin boleh kena lagi Sebab range dia 10 tick Ah ha, Tu kena kena jagalah Sebab tu kalau lagi besar range dia Lagi bagus Ataupun macam konsep Kalau OCO ni memang kena besarkan tolerance dia lah Tapi kalau konsep yang buat normal ni tadi Pakai stop trigger ni tadi Boleh buat Tekan market order Tekan stop trigger Tekan market order Itu ha, cara yang lebih baik lah Uh, so range dia tu dia sendiri dia, dia akan bentuk besar uh, Tapi of course gap kadang-kadang boleh lagi besar Bila gap lagi besar dia Dia tak kena lah uh, So kena jaga-jaga bila setiap sesi nak buka Kalau anda ada overnight position Ataupun carry position anda ke next sesi Pastikan anda at least ambil masa 5 minit Masa market buka tengok position anda Sebab kadang-kadang anda rasa uh, tak apalah dah ada TP dah ada SL kalau gap terjadi, SL anda mungkin tak kena. Tak kira lah ini CQG ke ataupun uh, GTS saja. CQG dia tak ada toler sebab dia pakai stop order. Stop order ni dia memang dah automatically ada 40 tick range. Selamat. Walaupun CQG ada boleh pilih juga stop limit. Tapi senang sebab dia dah ada stop. Kita pakai stop je. Kita tak nak cerita pasal stop limit. Tapi AES eh, dia tak ada stop. Dia ada stop limit. So kita kena main dengan range dia tu tadi. So, uh, macam CQG tadi, dia ada bracket order. Macam Ayers pun, dia ada konsep yang lebih kurang sama. Nama dia bull and bear. Uh, bull and bear. Ini kita cancel dulu. Ini kita tutup dulu. Hmm? Oh, sorry. So kita pilih bull and bear. Macam bila kita pilih normal tadi, sebelah sini adalah entry price. Untuk limit lah. Kalau market, market lah kita tak boleh in price. Lepas tu kalau normal pula, kita dah ada position, kita pilih stop trigger. Sebelah sini adalah stop trigger ataupun stop loss price yang kita nak letak dan sebelah sini adalah range dia lah. Yang kita cakap 10 tick tu tadi, beza dia. Tetapi kalau kata dalam OCO pula, bila kita dah ada position, baru kita buat OCO. Katakanlah kita dah buy normal. Lepas tu kita nak buat OCO, TP dengan SL. Yang sebelah kanan ni, of course, top loss lah. Bawah ni adalah tolerance dia. Ni sebab uh, saya ulang balik. Yang sebelah kiri ni, dia jadi target price. Dia agak confusing sikit. Tapi bila kita pakai bullet and bear, sebelah kiri ni dia jadi entry. Ini TP, ini SL, ini tolerance punya SL. Tetapi TP dengan SL dia Pakai tick Anda tak boleh isi price ha, Sebab kalau anda isi price Dia jadi karut. Masih silap boleh reject Sebab terlebih daripada band Bull and bear Untuk masuk entry TP dengan SL sekali ha, Dan SL dia ada tolerance lah Tolerance tu tadi Macam range yang kita cakap tadi tu Okay katakanlah Kita nak buy Harga <tuh>. Ha, dan lagi satu untuk bull and bear dia ni ataupun yang dalam CQG nama lain dia bracket lah dia tak boleh market order price dia mesti kena queue ataupun kita ambil harga yang lebih tinggilah kalau kita nak terus match so dalam konsep ni katakanlah tadi last price 7849 yang kita tutup so kita mungkin nak queue 78 lah untuk buy Okay. Untuk buy TP dia katakanlah Kita nak buat 100 tick 100 tick maknanya 1 lah Haa 1 Stock loss Kita nak buat katakanlah 30 tick 30 tick 0.3 lah Ok tolerance dia 10 Tak Telefon 15 lah 15 tick So, kita buy. Okay, nampak tak? Bila kita buy, dia bull lah. Bull tu sebab bullish lah harga nak naik. Kalau kita sell, dia jadi bearish lah. Bear lah. Okay? So, price yang kita nak beli adalah 78. Profit adalah 1. Maknanya 100 tick. Stop loss adalah 0.3. Bermaksud 30 tick dan range ataupun tolerance kepada stop loss ini adalah 15 tick. Ah so maknanya 30 ke 45 lah dia punya range stop loss tu tadi. So bila kita yes, dia akan queue kat sini. Harga kita entry 78, profit 100 tick, stop loss 30 tick ke plus dia, dia dia plus 15 tick. So maknanya total kalau maksimum dia kena 45 tick lah. Kalau harga tu perlahan dia akan kena dekat 30 tick je. Ataupun mungkin terlebih sikit 35 tick. Tapi kalau maksimum dia kena 45 tick lah. Dia tak akan kena lebih daripada tu. CL dan ZL satu tick bersamaan dengan 0.01. Untuk crude oil 0.01 bersamaan dengan USD 10. Untuk soya oil 0.01 bersamaan dengan USD 6. Untuk CPO 1 point. Satu itu bersamaan dengan RM25. Uh, untuk soalan cik seras tanya. So konsep untuk GTS Ayers ni yang paling mudah sama juga pakai bull and bear lah kalau nak selamat. Uh, tapi pastikan anda tahu gunakan ni lah, kena pakai tick, profit berapa, loss berapa, dengan tolerance dia berapa. Uh, cuma sama juga macam OCO tadi, validity dia tidak ada GTC, hanya ada today. So katakanlah order ni tak match, entry ni tak match, dia akan expired lah after pukul 6. Uh, apa yang mahal tu Cik Zaki? Ah betul. Dia punya dia punya dia punya profit satu tick dalam USD. So mahal lah kalau convert dan dia punya margin pun besar sebenarnya. Kalau crude oil margin dia dalam 33000. Kalau soya margin dia dalam RM13,000 sekarang. Ah Betul. Expired tu dia kira auto cancel. Selepas kalau CPO punya konsep lepas pukul 6 dia akan expired. Ah, sebab dia validity dia 2 days sahaja. Ah, kalau GTC tu dia carry lagi. Ha, ah, tak. Dia, saya dah convert siap-siap. Uh, 13K tu in ringgit. kalau OV macam mana? OV cara key in order pun sama saja. Tak ada masalah. OV ke intraday ke cara key in order yang daripada awal tadi sampai sekarang sama sahaja. Cuma yang membezakan dia position kalau kita tak tutup dia carry forward lah. TP dengan SL yang kita dah key in tu ataupun entry yang kita key in yang belum kena tu kalau kita pilih duration kita ataupun validity kita today, after 6pm, dia akan expire. So, kita kena key in balik lah. Tetapi kalau duration dia adalah GTC, konsep dia, dia akan carry forward. Order tu tidak expired Dia tidak auto expire. Dia akan ada. Ah, Better lah. Ah, kalau katalah OV tu, kita ada position. Kita dah ter-OV. TP dengan SL kita pula, day je duration dia. So maknanya bila sesi baru belah malam kita kena key in balik TV dengan SL lah. Uh, kalau kita tak ada entry tak ada masalah, tak ada tak ada apa. Tapi kalau kata entry kita tu kita dah berjaya masuk. Ngam pula masuk pukul 5. Tak sempat nak tutup uh, TP TV dengan SL memang dah expect tak apalah nak overnight ataupun nak swing lah bawa ke hari esok ke hari lusa ke Tiba-tiba TP dengan SL kita expired. Hmm. Kalau kita perasan, kita aware tak apa. Kita boleh key in balik next session. Takut kita tak perasan. Kita tak perasan, kita sangkakan kita ada TP dengan SL tapi sebenarnya tak ada. Ha, kalau tak ada TP tu tak apa lagi. Tapi kalau tak ada SL tu tiba-tiba harga bergerak banyak pula. Malam ke esoknya ke kita ingat tak apalah dah kena stock loss. Ha, tapi stock loss tu sebenarnya dah tak ada. Dah expired. So kena jaga-jaga lah. Ha. Pastikan TP dengan SL tu ada lah. Uh, dan tak expired lah. Kalau expired kena key in balik lah. Platform ni boleh install kat mobile phone ke? Kalau GTS Air dan CQG dua-dua ada mobile, dua-dua ada phone. Cuma CQG phone dia ada chat. GTS Air phone dia tidak ada chat. CQG apa order canggih yang boleh buat dekat Uh, uh, apa nama Web tadi bracket ke OCO ke Order notification ke Boleh buat dekat mobile Sama saja Tetapi GTS AS Mobile dia Sangat limited Order pun normal order saja Tidak ada OCO Tidak ada bull bear Tidak ada chat So Mobile GTS AS ni le le Lebih kurang kata Pakai untuk emergency je lah. Ha, kalau kat luar dan sebagainya. Kalau betul-betul in term of practical. Dia tak berapa sangat. Kecuali kalau orang tu jenis memang. Margin modal besar. Memang jenis tak nak pakai stock loss. ah ha, okey lah. Tapi kalau dia pakai stock loss pun. Dia bukan tak boleh. Maknanya kalau kena TP. Stock loss dia kena cepat-cepat cancel lah. Sebab dia tidak ada OCO. Dia tidak ada blue bear. Ha, kena cepat lah. Kena aware lah. Itu je lah. Hmm. So those yang memang serious dalam trading memang akan exactly terus pilih CQG lah. Dan kalau depends dengan WR Academy even Cikgu Guhafi sendiri dia akan recommend pakai CQG terus lah. Cuma kalau ada orang mungkin rasa macam tak apa nanti baru saya nak tukar CQG nak test dulu pakai Ayers. Tak ada masalah boleh. Cuma Ayers agak limited. Macam yang saya cakap lah. So ada apa-apa soalan tak pasal IAS? Uh, dia senang sikit dah nak faham sebab tadi kita dah go through CQG. Konsep dia banyak yang lebih kurang sama. Cuma dia ada beberapa kelemahan. Uh. Okey, demo CQG ni memang betul 2 minggu saja. Andai kata tak cukup. Alamak, 2 minggu dah habis, nak test lagi. Anda register balik demo dia pakai link yang sama tetapi pakai email yang lain. Sebab email yang sama tu boleh pakai setahun sekali saja. Dia ada limitation sebab CQG dia bagi live data. Live data tu dia orang kena bayar dengan exchange. Jadi sebab itu dia letakkan demo yang limited sebanyak dua, selama dua minggu saja dan kalau kata nak register balik pakai email yang sama tak boleh. Dia kena create email yang lain lah untuk register lagi untuk dapat another two weeks. Ha, macam tu jugalah saya walaupun untuk demo ni saya pun tak dapat special nak dapat permanent punya demo ke email yang sama tak expired ke tak boleh juga. Dia orang suruh juga kena create yang baru untuk saya buat webinar setiap setiap bulan mungkin dalam sekali atau dua kali. Betul Cik Zaki. GTS banyak kelemahan daripada CQG. Sebab itu more professional trader ataupun walaupun UB sekalipun untuk preparation orang kata weapon yang bagus dari segi platform tu memang orang akan pakai CQG lah. Uh. Macam Cik Seras dekat tadi uh, Dah pakai demo 2 weeks only Then dah Dah nak masuk deposit uh, Deposit tu nanti dekat real account lah Kalau kata Saya tak sure Cik Seras punya account Dah ready ke belum Tapi kalau live dah ready Dah anytime boleh deposit lah Kalau kata dah ready nak pakai CQG tu uh, Kalau tak ready jangan pakai lagi Biar teruskan pakai demo dulu uh, Sebab rugi fees lah nanti uh, Betul Cik Azhar Sebab Uh, dia lagi satu si kuji ni kalau ikutkan RM120 je sebulan uh, in term of kelemahan platform yang boleh membuatkan kita rugi bagi saya lah saya rasa better saya pakai platform yang baik yang kena fee RM120 ni itu pun kalau kata kita trade sikit kalau kata kita trade banyak lebih daripada satu slot dapat waiver lagi so fees tu tak tak perlu fikir pun ah ha, cuma jangan sesekali sebab nak nak dapatkan waiver ni tadi kejar volume ah ha, nanti bila kejar volume bila tak ada entry pun nanti nak masuk sebab nak kejar waiver sebenarnya tak perlu buat macam tu sebab kita hanya perlukan entry yang berkualiti walaupun entry tu tak banyak supaya kita boleh make, make more, more profit lah so kalau kata kita boleh buat few thousand pun sebulan pun ataupun even one thousand pun apalah sangat dengan RM120 tu ah uh, 100 20 ringgit kalau kata uh, bagi dengan 25 pun tak sampai 10 tick pun sebenarnya dalam 5 tick je ya. ah itu depends sebab kalau based on senior-senior kita dia orang biasanya peringkat permulaan bila dia orang rasa susah dia orang akan buat dua screen ah trade tu dia akan pakai dua screen lah satu screen untuk GTS ya eh satu sorry satu screen untuk trading view satu screen untuk CQG satu untuk chat satu untuk key in order itu kalau yang memang nak pakai trading view punya chat lah tapi macam saya sendiri owner sendiri saya tak pakai pun trading view saya memang CQG ya bagi saya cukup tapi ada sesetengah orang prefer CQG Uh, dan prefer juga chart untuk trading view ni lebih advance dari segi uh, charting lah ataupun dah biasa uh, terpulang yang ni yang ni depends dengan diri sendiri lah orang kata kan uh, boleh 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 customise kan juga kalau rasa nak pakai dua-dua nak tengok side by side tu kalau boleh dua skrin ataupun skrin yang besar lah boleh letak sebelah-sebelah dia punya dia punya layout tu sebab both is a web version so kalau kata kita punya skrin besar yang panjang tu pun boleh letak side-side side juga kalau bukan dua monitor. Uh, selepas habis tempoh demo nak install yang berbayar kena guna email yang lain ke? Ah tak apa. Kalau kalau apa nama untuk yang live kita pakai email yang sama pun tak apa sebab dia bukan register dekat link tu. Dia kalau kalau yang live nanti dia kena register online dekat link yang saya bagi bila akaun dah buka. Dia ada macam ada empat step yang saya cakap tu kan. Step-step tu, step yang pertama adalah register online tu. Sekali je register. So in case kalau dah disable ke, nak berhenti ke, nak rehat ke, bila dah disable kan CQG, di masa hadapan nak activate balik, just deposit balik je. Tak perlu register balik, just beritahu nak reactivate je, kita akan buatkan lah. Nanti akan dapat email activation je lah. So, kalaulah ada apa-apa lagi soalan berkenaan trading platform tak kira lah CQG ke GTS AES ke uh, nanti Okay kalau untuk pemahaman lebih kalau boleh tengok video recording ni sekali lagi dan kalau kata after dah tengok tu pun ataupun dah buat try demo ada tak sure, ada rasa macam susah, sukar apa semua, boleh PM saya dekat link yang saya bagi telegram tadi. InsyaAllah saya akan cuba jawab lah. Ha, tapi jangan tanya dalam grup sebab saya mungkin terlepas pandang. Kalau PM, ha, Insya insyaAllah memang kita kita dapat lah. Ah, betul Cik Azhar. Kalau dah siap account untuk pilihan platform CQG, walaupun dah register online, pastikan anda buat deposit dulu. Lepas register tu, buat deposit, then baru dia akan activated dalam masa tiga hari bekerja. Kalau tak deposit, hanya register CQG, uh, dia tak boleh activate sebab CQG, dia ada fees, dia mesti kena deposit dulu. Kalau GTSAS, tak apa. GTSAS, dia percuma. Untuk pertama kali tu, kalau tak ada deposit pun, bila dah register, dalam masa tiga hari, dia terus akan dapat activation lah. Betul Cik Ramzi. Kalau guna chat kat CKG tak perlu bayar untuk trading view. Uh. Cuma advantage juga sebenarnya pakai trading view ni. Dia banyak benda yang advance. So kalau kata anda tak perlu then tak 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 perlu pun. Tapi kalau kata ada yang memerlukan ada indikator special yang anda nak pakai ataupun WR bagi boleh juga pakai. Betul pakailah. Uh. Oh, link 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 apa ni eh? Link link Telegram eh. Sekejap eh. Ah, uh, ni link telegram lepas tu ni link untuk register demo CQG boleh uh, ambil safe uh, link ni CQG bukan Malaysia based. CQG ni vendor daripada US. Dah sangat lama, lebih daripada 30 tahun dah. Dia sangat established di US platformnya. Cuma CQG desktop ni adalah platform yang baru di dibuat. Dia orang banyak platform. Salah satu yang paling canggih adalah CQG IC. Integrated IC ini antara yang paling paling canggih lah. Yang ni subscription dia dalam seribu lebih sebulan. Kita pun tak nak offer sebab terlalu mahal. Yang itu memang power lah. Boleh buat algo dan sebagainya. So dia create satu lagi yang desktop punya web version ni adalah lebih ringan, lebih mudah dan user friendly untuk dan lebih murah lah untuk semua pakai. Uh, cara install demo CQG tak tunjuk ke cara dia. Uh, CQG demo ni senang saja. Nah, dia tak ada install dia dia web version dia tak apa tak apa saya bagi link ha, boleh refer kat link ni juga sangat sangat mudah lah few minutes je lah dia sebab isi nama boleh register email tekan register terus dapat email klik dekat email tu masukkan password dia terus boleh refer balik yang awal webinar ni tadilah macam mana saya susun dan sebagainya tu nanti boleh juga tengok dekat link ni boleh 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 tukar password preferable tukarlah tapi sebab kita nak pakai 2 minggu je kadang-kadang saya pun tak tukar <tuh> Betul. Password dia FAQ memang sulit. Memang sangat mengganggu. So, so, saya so, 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 kadang-kadang copy paste sekali lepas tu tunggu save. Dekat Chrome tu dia boleh save, dia tunggu save senang. Uh, dia banyak bagi simbol-simbol. Uh, CQG ni memang kalau kata kita tukar pun kita kena ada at least special character. <tuh> simbol gambar lambang duit ke lambang uh, Asterik asterisk ke. Uh, situlah. Tak apa-apa lagi soalan. Okay, kalau tak ada, tak apa. Lepas ni, Uh, kita Boleh tengok balik video recording Lepas tu Lepas saya upload lah Mungkin esok baru boleh tengok yang gambar clear uh, Lepas tu kalau ada apa-apa Persoalan lanjut Boleh PM saya anytime Anywhere InsyaAllah Kalau saya tak tidur tu Biasanya Saya jawab terus Ataupun weekend tu Biasanya kadang lambat sikit lah uh, dia tu memang sebab Saya biasa pun depan PC Kerja depan PC So insyaAllah Saya boleh jawab terus So Terima kasih a uh, uh, teng tengok ada juga Ain Abuanso tadi lagi dan Cik Fazir pun dah nak beransur dah lewat malam. Terima kasih kepada semua yang dapat hadir. Saya mengharapkan sedikit sebanyak walaupun tak banyak dapat sedikit perkongsian ilmu yang saya kongsikan ni insyaallah diharap dapat memberi manfaat, dapat anda panjangkan sekiranya ada kawan-kawan yang memerlukan tak tahu mungkin boleh kongsikan juga cara-caranya dan sebagainya sebab ada ramai saya tahu yang kat luar saya sebab tu juga saya suka upload dekat YouTube saya supaya dia orang ada reference boleh tengok sebab saya tahu ramai kat luar sana bila buka account tiba-tiba cara nak guna platform dia orang have to explore sendiri everything satu satu kadang-kadang area -kadang sana area sini mistik sana mistik sini sebab tak ada guide. So kalau anda kenal siapa-siapa yang memerlukan boleh share aja video YouTube saya tak ada masalah. Saya tak ada masalah boleh boleh kongsikan. So insyaallah kalau ada apa-apa soalan boleh tanya saya, boleh PM saya di Telegram. Uh, so terima kasih dan minta maaf kalau ada apa-apa kekurangan, ada tersilap cakap saya pun minta undur diri dulu dan selamat berhujung minggu semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.